Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Selamat kita berjumpa kembali dalam pertemuan kita untuk kita sama-sama mentelaah kitab dan sebelum itu sebagaimana biasa kita mulakan majlis kita dengan membaca ratib al-attas dengan banyak mengingati Allah Subhanahu wa taala kita mengharapkan supaya jiwa kita dapat tenang dengan mengingati Allah Subhanahu wa taala kita berharap agar kita diingat oleh Allah Subhanahu wa taala dengan mengingati Allah taala dikala kita sedang lapang ini kita harap satu kali satu masa ketika kita sedang sempit kita diingat oleh Allah Subhanahu wa taala maksud hadis qudsi nabi menyebutkan Allah mengatakan ingatilah aku dikala kamu lapang niscaya kau akan aku ingati dikala kamu sempit sempit bila tuan-tuan sekalian ya Kena potong gaji sempitlah. Anak sakit sempitlah. Paling sempit ketika menghadap sekaratul maut. Sempit syaitan datang godaan bertubi-tubi. Tak dapat lepas kecuali yang dilepaskan yang dipelihara oleh Allah Ta'ala sahaja. Sempit ketika kita masuk awal mula yang lahat, gelap, sempit. Sempit physically pun sempit. Sempit juga kerana cemas dan takutnya nak menghadap soal kubur. Sempit tetapi jika Allah Ta'ala mengingati kita di kala kesempitan-kesempitan itu menjadi lapanglah kita. Sempit di kala hayat lagi sempit bila ya? Apabila kita dikona oleh nafsu kita. Oh peluang terbuka dengan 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 besar. Peluang terbuka dengan luasnya. Tidak ada siapa yang boleh halang kita kecuali kita melakukan maksiat itu saja. Tetapi maha suci kalau Allah Ta'ala mengingati kita di kala itu terhindar kita daripada maksiat. Terhindar daripada maksiat dipelihara Allah Ta'ala daripada maksiat Alhamdulillah semoga Allah Ta'ala melihadakan kita seterusnya panjang hayat kita daripada perkara-perkara yang dimurkainya Al-Fatiha ta'ila ila hadratil habib Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ila roh Sayyidina al-Habib Umar bin Abdul Rahman al atas sahib al-ratib wa syekh Ali ibn Abdullah ibarah sa'usulihim wa furuhihim أن الله اتغشهم بالرحمة والمغفرة سابكم الله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشيا متصديا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم والله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله السميع العليم، من الشيطان الرجيم، أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله آمنا بالله وما يومن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله وما يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله امنا بالله وما يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله, الله, سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر <applause> سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر، سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر، سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر، يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه، يا خبيرا بخلقه الطف <سؤال> بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف <سؤال> بنا <سؤال> يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل انك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل انك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل انك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله، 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 لا اله الا الله لا اله الا الله، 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 لا اله الا الله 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 لا, لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 الله ونعم الوكيل اللهم صل على محمد اللهم صلِّ عليه وسلِّم، اللهم صلِّ على, على محمد، اللهم صلِّ على عليه وسلِّم، اللهم صلِّ على محمد، اللهم صلِّ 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 عليه وسلِّم, <اللهم> صل عليه وسلم> اللهم صلِّ على محمد، اللهم صلِّ عليه وسلِّم، اللهم صلِّ على محمد، اللهم صلِّ عليه وسلِّم، اللهم صلِّ على محمد، اللهم صلِّ عليه وسلِّم <سؤال> اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم استغفر الله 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 استغفر الله, استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله تائبونا, الله تائبونا الى الله تائبونا الى الله تائبونا الى الله يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمه يا كريم يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمه يا كريم يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمه يا كريم غفرانك ربنا واليك المصير لا يكلف الله نفسا الا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إشرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمين. الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفينا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذريته بأن الله ينعي درجات في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة ثم إلى روح المهاجر إلى الله سيدنا أحمد بن عيسى وإلى روح سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وأصولهما وفروهم وجميع ساداتنا آل أبي علوي وذوي الحقوق عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم على درجات في الجنة وينفعنا بأسرارهم أنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة الفاتحة إلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم الأرواح والدينا ومشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم الأرواح أموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم على درجات في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا بركاتنا الصاحب الراتب كتب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس ثم إلى روح شيخ علي بن عبد الله باراس وأصولهم وفروهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم على درجات في الجنة وينفعون بأسرارهم وأنوارهم وعلوهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة الفاتحة إلى روح الحبيب محمد بن سالم بن أحمد بن حسن العطاس وصوله وفرهم ومشايخه ومتعلقين بهن الله الكريم يغفر لهم ويتغشهم بالرحمة وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة الفاتحة بالقبول وتمام كل سولي ومامول وصلح الشأن الله رباتنا في الدنيا والدنيا والآخرة دافعة لكل شر جالبة لكل خير لنا ولأحبابنا ولوالدينا ومشايخنا في الدين مع اللطف والآفة وعلى أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا ما تقى والهدى والآفاف والموت على دين الإسلام والإيمان بلا محنة ولا امتحان بحق سيدي ولد عدنان ولكل نة صالحة وإلى حضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ومن والى الفاتحة Tuhan bermohon akan hajat masing-masing kepada Allah Ta'ala. صلى <applause> الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين الفاتحة الى حضرة النبي سيدنا محمد وعلى اله الكرام ثم الى روح المهاجر الى الله سيدنا احمد بن عيسى والى روح سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وأصولهم من منتسبوا لهم مجمعين وثم إلى روح الحبيب نوح بن محمد بن أحمد بن عدروس بن هادي الحبشي، وإلى روح الحبيب علي بن محمد بن حسين بن عبد الله الحبشي، وإلى روح الحبيب عبد الرحمن بن سالم الحبشي، وإلى روح الحبيب حسين بن أبو بكر العدروس، وإلى روح الحبيب جعفر بن أحمد بن عبد القادر بن سالم العدروس، وإلى روح الحبيب علي بن جعفر بن أحمد بن عبد القادر بن سالم العدروس. وإلى روح الحبيب عبد <متحدث> الرحمن بن محمد بن زين العابدين العدروس وإلى روح الحبيب عبد الرحمن بن عبد الله السقاف وإلى روح الحبيب عبد القادر بن أحمد بن عبد الرحمن السقاف وإلى روح كتب الارشاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد وإلى روح الحبيب علوي بن طاهر بن عبد الله بن طه الحداد <متحدث> وإلى روح الحبيب عبد الله بن أحمد بن علي بن محمد الجفري وإلى روح الحبيب الشيخ بن علي الجفري وإلى روح الحبيب أحمد بن محمد بن زين بن سميط وإلى روح العلامة الشيخ عمر بن عبد الله بن أحمد الخطيب وإلى روح الشيخ الأستاذ أبو بكر بن علي بحشوان وأصولهم وفروهم من تسبوا إليه ثم إلى روح الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجاري وإلى روح الشيخ عبد السلام بن عبد الكريم الفالماني وإلى روح الشيخ داود بن عبد الله الفاطاني وإلى روح الشيخ عبد القادر بن عبد المطلب المنديلي وإلى روح الشيخ محمد إدريس بن عبد الرؤوف المرباوي وإلى روح الشيخ محمد بن يوسف توكنالي وإلى روح الشيخ توماتشاف البوغيسي الملكاوي وأصولهم وفروعهم من تسبوا إليه مجمعين وثم إلى روح سلطان على ودين رعاية شاه وإلى روح سلطان على ودين علم شاه ابن المرحوم سلطان علي بن المرحوم سلطان حسين شاه وإلى روح سلطان اسكندر ابن المرحوم سلطان اسماعيل ابن المرحوم سلطان ابراهيم ابن المرحوم سلطان ابو بكر ووصولهم وفروهم ما تسبوا اليهم اجمعين، ثم الارواح والدينا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا اجمعين، ثم الارواح اموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ان الله تغشهم بالرحمه والمغفره، سبكم الله الفاتحه. Alhamdulillah. Semoga Allah Taala menerima bacaan kita ini menjadi penghampir kita bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Sambung pembacaan kitab kita sampai kita pada muka surat muka surat ya. Muka surat berapa? Muka surat 17. Betul ya? Buku surah 17 sampai. Berapa ayat atas? mana Jariahnya. Kita dah sebut tentang... ...menjaga alat kelamin. Perkara... ...yang kelima... ...fasal yang kelima pada menyatakan... ...alat kelamin Faraj. Ini satu anggota yang... ...Allah Ta'ala berikan kepada kita yang kalau kita gunakan dengan sebaiknya akan menghasilkan zuriat yang mana zuriat kita mendoakan kita lepas wafat kita sekalipun yang mana zuriat itu akan jadi orang yang berkhidmat berguna pada nusa dan bangsanya yang mana zuriat itu nanti akan membanggakan baginda sallallahu alaihi wasallam pada yaumil qiyamah ramai umat nabi daripada siapa anak-anak kita semuanya anak-anak kita semuanya Bahkan alat ini juga jika kita salah gunakannya, itulah yang menjadi penyebab orang masuk api neraka. Paling banyak menjadi sebab orang masuk api neraka, dua perkara iaitu lisan dan juga alat kelamin yang tak dijaganya. Maka haram diperlakukannya dengan apa cara sekalipun mendatangkan laknat daripada Allah SWT. Nabi menyebut Allah Ta'ala melaknat kaum yang suka memainkan memain alat kelaminnya sendiri. Haram. Mengeluarkan air mani dengan, dengan tangan sendiri. Haram. Melihat perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sampai membangkitkan syahwat. Orang laki-laki yang biasa melazatkan dirinya sendiri dengan tangannya, nanti yaumil akhir bangkit tangannya bunting ada babynya tak kau seram ha minta bapaknya mana ha begitu kenapa seolah-olah dia mendatangi akan tangan dia sendiri naudzubillah haram manusia mendatangi haiwan kalau sampai zaman sekarang satu perkara ni kalau dulu perkara-perkara gini kita baca dalam kitab saja kita baca dalam kitab kita tercengang cengang dengar tuan guru baca oh ada begini ada begini kita tak tahu innocent kita dulu kita tak tahu Dan memang perkara-perkara gini memang tak tak zahir tapi sekarang perkara-perkara sedemikian ini jadi satu perkara yang zahir surat khabar hari-hari kita boleh baca perkara-perkara jelek dan jijik begini. Haram manusia mendatangi haiwan. Kalau manusia mendatangi haiwan kata Rasulullah bilang yang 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 mendatanginya itu dihukum takzir oleh qadi, nak dirotan, nak di nak di, di penjara, nak di apa ikut bijak budi bicara qadi dan haiwan itu dibunuh. Bukan bunuh kerana hukum bunuh. Bukan kerana dia tak bersalah, dia tak ada bersalah apa-apa. Bunuh sebagai dihapuskan. Kenapa kalau dia masih hidup orang pandang ini kambing orang teringat perkara-perkara yang tidak-tidak. Ha? Dan jadi jijik dagingnya nak dimakan orang. Maka bunuh saja haiwan itu. Bunuh dimatikan saja. Ha? Dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dilaknat Allah Taala laki-laki yang mendatangi laki-laki. Laki-laki mendatangi laki-laki dilaknat daripada tujuh petala langit dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini sekarang dah jadi satu perkara yang tidak tidak ada aib orang boleh bincang, boleh cerita, boleh apa semuanya. Dila'anat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu antara laki-laki kita dengan laki-laki pun memandang laki-laki yang elok rupa pun haram bagi laki-laki. Bukan hanya laki-laki tak boleh pandang perempuan, laki-laki pandang laki-laki yang elok rupa tak boleh. Bukan hanya muda sama muda, muda tak muda, tua tak tua. Kalau pandang dengan perasaan yang tak sejahtera, maka hukumnya haram. Sebab itu kita di sini kita kalau jumpa orang sunatnya salam saja. Tak sunatnya peluk macam orang Arab kan peluk-peluk gitu. makro. Makro sebetulnya dengan orang ketika kot orang Arab. Baik laki-laki, baik perempuan. Jumpa lah macam mesra lama, tak jumpa. Padahal baru jumpa siang tadi. Jumpa aja salaman peluk-peluk. Makro sebetulnya. Yang kita jumpa, kita peluk, taruhlah pipi kanan ke pipi kiri ke suka hati kau. Pokoknya yang dipeluk itu hanya siapa? Orang yang kita rindu balik daripada musafir. Orang balik haji, orang balik umrah, orang balik musafir. Kita kita jumpa, kita lama tak jumpa, kita peluk. Tak apa, sunnah. Nabi SAW pernah seorang sahabat datang Nabi bangkit kalang kabut Nabi bangun dan dakap dia peluk Dan bukan senantiasa Jumpa peluk, jumpa peluk begitu Hukumnya makro Hukumnya makro kadang kadang kita tak selesa Kadang-kadang dia tak selesa Ana selesa, Ana nothing wrong Tapi dia ni tak selesa Kalau setakat tak selesa, tak selesa saja tak apa Kalau terlampau selesa tu yang masalahnya Haa Ana tak ada, Ana tak ada perasaan apa-apa. Ana, Ana anggap macam saudara, macam biasa. Engkau tak ada apa-apa, dia ada apa-apa dan kau dakap dia membuat dia perasaan dia dah tak tentu arah umpamanya lah jadi menjadi haram kalau sampai begitu kalau orang laki-laki yang ada punya tabiat yang tak sejahtera haram dia mendakap laki-laki lain tu ambil kesempatan namanya ha? maka hukumnya bukan makruh saja hukumnya menjadi haram ya. haram naudzubillah orang yang berzina sehingga Rasulullah mengatakan Allah Taala melaknat Orang tua yang berzina dah ke atas dah tua patutnya siap-siap diri untuk menghadap Allah Ta'ala makin melakukan perkara-perkara yang keji ini orang-orang penzina ini di, dikutuk oleh orang-orang ahli neraka naudzubillah min zalik orang ahli neraka azab mereka tu memanglah dah tak tertanggung lagi azab tambahan bagi orang-orang ahli neraka ialah apa diberi minuman ekstra iaitu apa air nanah yang keluar daripada mana mata airnya sumbernya daripada alat kelamin orang-orang penzina ini orang, -orang penzina ini daripada alat kelaminnya alat kelaminnya akan dibangkit dengan alat kelaminnya bernyala-nyala berapi bernyala-nyala naudzubillah min zalika ha? kerana diapikan dari dunia dan dinyalakan apinya dengan bagaimana dia nyalakan apinya diletakkannya pada tempat yang haram maka akan terbit apinya pada yaumil akhir nanti dan akan keluar nanah yang banyak mengalir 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 kumpul jadi satu jadi sungai nanah jadi minuman ekstra bagi orang-orang dalam ahli neraka. Sebab itu orang neraka kutuk ini dah tak cukup kita minum air timah, tak cukup minum air panas. Naudzubillah, mereka kena minum lagi air nanah yang keluar daripada alat kelamin orang-orang penzina ini. Naudzubillah, semuanya itu bertaubat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan diikut akan adat-adat adat orang-orang kafir jangan diikut adat-adat moden sekarang orang Melayu tak Melayu Islam tak Islam perkara ini dah jadi macam satu perkara biasa dah jadi macam perkara-perkara pokoknya polis tak tangkap tak ada kira salah lah tu Allah ada malaikat lihat hukum Allah Taala ada yaumil akhir Allah Taala akan bertindak atas kita jaga kehormatan bukan laki-laki hanya bukan perempuan pun juga semuanya kena jaga setengah orang bimbang oh kalau dapat anak dapat anak sekarang ni susah anak perempuan kalau nak jaga keluar bukan main itu anak laki-laki pun sama-sama kena jaga kalau anak perempuan kena tebuk tupai kalau tak anak, -anak jantan orang jadi tupai ha Maka anak perempuan pun hukumnya payah jaga. Laki-laki pun sama-sama mau jaga daripada perkara-perkara ini. Hanya kerana dia laki-laki saja boleh bebaskan ke? Laki-laki lebih kau kena jaga supaya dia cermat. Begitu juga anak perempuan kena jaga kehormatan diri. Jaga kemuliaan. Jaga jangan sampailah melakukan perkara ini kecuali dengan yang halal dalam perkahwinan sahaja. Orang sekarang setengah-setengahnya macam aib. Kalau dah sampai setengah-setengah umur masih belum melakukan perkara terkutuk ini pada orang-orang moden oh macam orang tak berani macam orang tak daring tak boleh kena jaga kesucian itu sampai ke jenjang pelamin baik anak dara baik orang bujang ada nilainya ada tinggi nilai dara dan nilai bujang ni tinggi sempat sebut dalam riwayat isteri nabi kan ramai ialah ini cerita biasalah ya Siti Aisyah selalu mencerita dengan Siti Fatimah satu Kebanggaan ialah dia mengatakan, antara isteri-isteri abah kamu yang anak dara aku seorang. Kan semuanya janda belaka. Fatimah terasa sebab ibu dia pun Khadijah janda juga. Aisyah, antara isteri-isteri abah kamu yang anak dara aku seorang. Berapa kali dia sebut, Fatimah terasa. Maka berubah wajah Fatimah. Rasulullah tanya apa, cerita ya Fatimah. Cakap cerita, maka Fatimah pun mengkhabarkan sedemikian. Maka apa kata Rasulullah? Kalau Aisyah cakap lagi, kau sebut lagi, kau sebut antara isteri-isteri abah aku yang dapat abah aku di kala bujang mak aku seorang betul tak <laughs> jadi bermakna dara ada nilai bujang pun ada nilai ha? jadi apabila fatimah menceritakanlah siti aisyah ceritakan banggalah siti aisyah maklum dia dapat suami dia sebagai anak dara ha? antara isteri-isteri abah kamu yang anak dara cuma aku seorang oh ya yeah. antara isteri-isteri abah aku pula yang dapat abah aku di kala bujang mak aku seorang oh Terdiam diam Siti Aisyah. Bermakna di situ dara ada nilai, bujang pun ada nilai. Ah, ha? bujang pun ada nilai. Biar orang bilang kita kampung, biar orang bilang kita kolot asal tak kena azab asal tak kena laknat dari Allah Subhanahu wa taala. Jaga kesucian, jaga nilai kesucian itu, kebersihan itu tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jangan rasa kita ah, zaman moden semua orang dah buat semua. Tak ada biar, tak ada siapa yang di, satu pun yang buat itu tak ada yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka jangan kita ikut jejak langkah yang sedemikian. Urungkan niat kita, batalkan. Ha? Segera kahwin. Segera kahwin kalau yang yang masih bujang segera kahwin untuk mengelakkan daripada melakukan berbagai-bagai dosa. Muka surat 17 yang di tengah situ. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan baris dari bawah. Dan memeliharanya daripada yang syubhah. seperti jima' pada nikah yang batal jika ditaklid ia akan yang berkata dengan sah nikah itu dan jika tiada nescaya adalah ia haram bukan syubhah. memelihara alat kelamin memelihara daripada wati syubhah. iaitu apa jimak yang syubhah. Syubhah ni tak tahu halal ke haram dah kahwin tak tahu, tahu eh nikah kita ni sah ke tidak eh tak pakai wali tau kita nikah luar negeri tak pakai wali bapa masih ada abang masih ada dia nikah kat luar negeri pasal nak... ...kahwin koboi, umpamanya. Kemudian dia takut. Sah ke tidak, ya? Sah lah, dah ada kadi apa. Umpamanya. Umpamanya. Kalau kau bertaklit bahawa sah... ...maka itu kena syubhah. Kalau kau mengatakan itu tidak sah... ...tak adalah, saya dah dengar. Mesti rukun nikah, mesti ada wali... ...dan wali masih hidup. Tak sah lah. Kau teruskan juga, hukumnya zina. Hukumnya zina. Ha? Hukumnya zina. Maka kalau tak yakin... Tak boleh. Hatta kita dengan suami kita yang sah sekalipun. Suami isteri. Tiba-tiba terlakukan, ter tercakap satu perkara ke apa yang mungkin membatalkan nikah. Hati-hati yang batalkan nikah tu apabila segala yang batalkan syarat tu batalkan nikah. Kalau batal nikah, maka bukan isteri kau ketika itu, bukan suami kau. Kena rujuk mau tak mau kepada kadi, besok kena pergi pejabat kadi. Kalau Radhi bilang, kadi bilang tak jatuh talak, tak ada apa-apa, Alhamdulillah selamat. Kalau kau bilang, jatuh talaknya, rujuk balik. Nasib baik tadi malam tak buat apa-apa perkara. Kalau tidak hukumnya zina. Ha? Hukumnya zina. Jadi kalau ragu, eh macam mana ni kita sekarang ni suami isteri ke tidak? Tak boleh tidur sebilik, tak boleh sama-sama. Besok pergi bajak qadi disahkan awak masih tetap suami isteri. Ah, balik semula lah sebagaimana biasa adanya. Ha? Begitu. Perkara-perkara orang sekarang ambil enteng. Suka saya mengesyorkan orang-orang adakan kursus rumah tangga. Disebutkan perkara-perkara yang membatalkan nikah. Perkara-perkara yang batalkan nikah, gurau senda, gurau senda yang tak sepatutnya. Ha? Keluar perkataan-perkataan yang membawa faham kepada talak. Maka tertalak isteri mu. Tiga perkara yang benar pun benar, gurau pun benar. Talak, rujuk dan apa? Talak, rujuk dan nikah. Gurau senda kita ada anak perempuan. Kita gurau senda dengan kawan-kawan kita. Ah, aku kahwinkan kau dengan anak akulah umpamanya sebut namanya begitu begini. Dia tu pun bilang, ah, saya terima nikahnya. Ada dua orang dengar. Dah jadi menantu. Dah jadi menantu. Ha, gurau sekalipun. Ha, talak pun berapa banyak orang dah sebut. Na'udzubillah min ha, Orang sebut gurau-gurau senda. Sebut sembarang. Tak pasal-pasal isteri kau di rumah yang dah Talak. Begitu. Kalau perkara-perkara yang sedemikian, kena rujuk kadi tak boleh tidak. Kadi yang mengesahkan. Gaduh suami isteri, tak tahu, tahu malam dah dah keluar macam-macam perkataan semuanya begitu begini, dah reda semua, dah tenang semua, dah nangis-nangis, dah sedu-sedu semua. Masih suami isteri lagi ke tidak? Tadi dalam bertengkar macam-macam perkataan dah keluarkan. Minta maaf bang kita tunggu dulu. Tadi awak ingat tak awak tengah marah awak sebut perkataan sekian dan sekian dan sekian. Itu semua tu menjejas talak tau. ah ha? kalau isteri yang faham, isteri yang reti hukum. Sebab itu tak laki-laki tak perempuan. Kena tahu hukum semuanya. Besok kita kena rujuk kadi tak boleh tidak. Ha, tak boleh tidak rujuk kadi, pejabat kadi yang mengesahkan gugur talak awak, tak gugur talak awak. Kalau tidak masuk dalam bab zina. Na'udzubillahi min zalik. Ha, berapa ramai orang kita semua, ah, sudahlah kita berdamai baliklah. Ha, kita jangan bergaduhlah. awak jangan jangan keluar rumahlah, begnya diambil balik semuanya. Ha, tapi dah terlafazkan macam-macam lafaz tadi tengah gaduhnya. Semuanya tu. Ha, tak boleh. Tak boleh. Itu semuanya tu namanya apa? Jimak syubhah wati syubhah. Maka Hukumnya bahaya begitu semua dielakkan. Telah berfirman Allah Subhanahu Wa Taala pada ketika memuji akan orang yang beriman yang mendapat kemenangan. Waladhi hum li furujihim hafizun. Ah, ha, di antara orang yang tak masuk kemenangan dapat ialah orang yang melihara alat kelaminnya. Mafhumnya ialah yang kalau tak melihara alat kelaminnya tak kemenangan lah dia tak kemenangan lah dia, tidak dapat kejayaan lah dia. Kalau tak dapat kejayaan maknanya kecundang. Kecundang tu maknanya apa? Tak dapat syurga. Ha? La haula quwata illa billahil alil azim. Artinya dan sekalian yang memelihara mereka itu akan segala faraj mereka itu. Kecuali atas sekalian isteri dan sahaya mereka itu yang perempuan. Sahaya yang perempuan bukan sahaya yang laki-laki. Ha? Sahaya hamba sahaya yang perempuan. Maka itu kaum hamba sahaya pun kalau kita nak jual hamba sahaya, kita ada hamba sahaya laki-laki, tak boleh jual hamba sahaya laki-laki kepada tuan yang kita tahu tabiatnya itu tak sejahtera. Ha, saya mau beli ente punya hamba. Oh, ini pula nak beli hamba aku. Untuk dia pakai apa? Bukan nak suruh angkat batu, nak suruh apa semua. Dia ini tabiatnya memanglah masyur tabiat yang tak sejahtera. Tak boleh jual hamba kita pada orang begitu. Ha? tak boleh jual hamba kita bagi tu hamba saya yang perempuan hamba saya hukum hamba saya bukan pembantu-pembantu kita yang kerja daripada luar negeri datang rumah kita tu tak ada hukum hamba saya itu hukum pekerja itu hukum pekerja bukan hukum hamba saya ha? kenapa islam tak abolish padamkan masukkan hukum hamba saya perkara-perkara begini semua disebut oleh orang-orang yang anti islam yang dicari-cari bilang islam satu agama yang walaupun dah tak ada hamba tapi masih memvalidkan hukum perhambaan. Banyak dalam syarat mereka tebusnya dengan merdekakan hamba, merdekakan hamba, piara hamba, jaga hamba. Maknanya pada Islam still mengiktiraf perhambaan dalam agama mereka. Memang memang sampai bila-bila pun walau tak ada hamba kita hukum hamba tak ada mansuh. Sekarang tak ada hamba, mungkin satu masa nanti jadi hamba, ada hamba balik semula. Hamba ni apabila siapa kita tawan mereka daripada perang. Dia perang dengan orang Islam Adat orang-orang kufar kalau perang dengan orang-orang Islam dahulu Dia bawa anak isteri mereka Harta benda mereka bawa Apa asal dia bawa? Sebagai pertaruhan Jadi dia perang, dia tengok anak isteri Aku kalah, mereka jadi hamba Aku mesti menang punya ha, Jadi dengan semangat begitu Dengan semangat begitu Jadi kalah Maka semua wanita-wanita dan anak-anak ditawan menjadi hamba Menjadi hamba jadi hamba sahaya ataupun memang dah turun temurun mereka dalam kalangan hamba. Walau Islam atau bukan Islam. Dan kalau hamba sahaya ini, kalaulah tak ada sistem hamba, ini semua ditawan tau. Negeri mereka dah tak ada lagi. Negeri mereka dalam takluk orang Islam sekarang. Bukan takluk Islam tidak takluk ya Islam buka negeri. Kita tak sebut Sayyidina Omar takluk negeri Palestin, sahabat sekalian takluk negeri Mesir. Dia tidak takluk buka negeri. Kerana negerinya dalam kegelapan maka Islam yang menerangkan kalaulah ini yang tadi datang ni yang anti anti pergi perang tiba-tiba tak ada hukum sistem hamba sahaya dikembalikan aja gitu ataupun dia sekarang dah kat tanah air kita sebab mereka menyerang dah dalam kat tanah air kita kita biarkan saja suami mereka dah kena bunuh suami mereka kena tawan apa semua agak-agaknya yang perempuan-perempuan yang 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 saya saya ini dia orang timbulkan masalah dalam masyarakat tak dia tak ada gaji tak ada makan tak ada apa semua siapa nak tanggung mereka sebab ada sistem hamba sahaya ni. Dalam Islam hamba sahaya diperlakukan terlebih mulia daripada seorang pekerja dilakukan oleh seorang majikannya. Hamba kita, kita jangan bayangkan macam cerita orang putih, hamba sahaya dicap dengan besi panas, dicabuknya dia. Islam tak boleh begitu. Hamba sahaya, apa kita makan, dia makan. Apa kita pakai, dia pakai. Kalau hamba perempuan, kita bersama dengannya, dapat anak, anaknya nasab kita. Kemudian bapaknya meninggal saja, ibunya merdeka otomatik. Dan hamba dia muliakan dalam Islam. Dia kalau buat ibadat dapat dua pahala, taat pada Allah dan taat pada Tuhan. Lepas itu setengah-setengah hamba dalam Islam apabila dia dimerdekakan dia sedih. Sekarang aku pahala satu saja, tak dapat dua pahala. Begitu dia muliakan hamba dalam Islam. Jadi sistem hamba dalam Islam bukan untuk dianyai orang tu. Kiranya dia beri peliharaan, dia beri naungan, dia beri makan, dia beri apa kesejahteraan, dia pelihara akan mereka itu. Maka apabila disebut hamba dalam Islam bukan satu penganiayaan, bukan satu penindasan. Bahkan kiranya Islam khidmat pada orang-orang tawanan ini dia kasih kerja, kasih makan, kasih tempat tinggal, kasih apa semua tu. Sebab itu tidak mustahil dan sistem ini tak diabolish sebagai satu benda yang kiranya menakutkan juga bagi sesiapa yang cuba nak menyerang Islam. Sampai bila-bila kau cuba serang kita, kalau kau kalah kau jadi hamba kita. Mau. Ha, jadi dia tahu yang nama Islam tu masih boleh menghambakan dia. Cuba kalau Islam dah tak ada dah abolish, tak ada sistem hamba. Orang akan boleh buat sesuka hati mereka terhadap Islam. Kerana masih ada sistem gini mereka ngeri sikit. Sebab ini orang kalau kita kacau dia, kalau kita serang dia, kita kalah, kita kena jadi hamba dia. Anak isteri kita kena cuci baju dia, apa semua. Ha, begitu. Jadi bermakna, jangan main-main lah maksudnya tu. Ha, kita masih, walaupun tapi dalam sudutnya kita tengok si Islam lah paling menggalakkan orang merdekakan hamba. Buat salah sikit puasa, buat sadra-sadra sikit, merdekakan hamba. Sikit aja merdekakan hamba. Merdekakan hamba semuanya tu. Jadi secara, walaupun si Islam masih ada hamba sahaya, tapi Islam lah agama yang terpaling awal-awal sekali dah tak ada hamba dalam kehidupan orang Islam. Kerana dilepaskan, dilepaskan, dilepaskan. Begitu saja bukan dijual pun tau kan dilepaskan dibebaskan secara begitu saja tak ada sampailah kena berjuang di PBB minta tuntutan minta apa semua sendiri Islam lepaskan sistemnya masih ada sistemnya masih ada tetapi pelaksanaannya Islamlah yang yang paling menggalakkan orang merdekakan akan hambanya hamba sahaya Maka bahwasanya mereka itu tiada dicela dan diketahui oleh dan ketahui olehmu bahwasanya tiada sempurna memelihara faraj itu melainkan dengan memelihara mata daripada melihat perempuan yang haram juga laki-laki yang haram untuk dilihat dan memelihara hati daripada memikirkan rupa yang elok dan memelihara perut daripada memakan yang syubhah dan daripada bersangatan kenyang kerana yang demikian itu menyeru kepada zina yang adalah ia sebesar-besar segala dosa besar dengan ijma ulama. Kemudian daripada kufur dan membunuh orang. Ha. Jadi diperintah Allah Taala wala takrabu zina, jangan hampiri zina. Bukan jangan buat zina saja, jangan hampiri zina. Menghampirinya saja sudah dosa. Menghampirinya saja bermakna awak dah masuk dalam zon perzinaan. Menghampirinya saja dah dilarang. Apa maksud menghampirinya? Mata pandang yang haram bermakna awak sudah menghampiri zina akal fikiran memikirkan perkara-perkara yang tak selayaknya sudah menghampiri zina. Makan bersangatan kenyang sehingga hawa nafsu bergejolak-gejolak itu juga sudah termasuk dalam bab menghampiri akan zina. Ha, tengok. Jadi di situ Nabi ada menyebutkan setiap manusia ada bahagiannya daripada perzinaan. Dua mata berzina dengan melihat yang haram. Dua kaki, dua tangan berzina dengan menyentuh yang tak patut disentuh dua kaki berzina dengan berjalan kepada yang haram tempat yang haram di di apa dijalankan kemudian hanya mensabitkan itu zina alat kelaminnya ataupun tidak kalau dia mengiyakan teruslah dah jadi begitu jadi kita baca Isra dan Miraj malam Miraj Nabi nampak orang yang berzina kena seksa macam mana makan daging mentah daging mentah yang busuk Jangan bayangkan daging mentah tu macam daging kita beli kat Padik Raja tadi pagi pasal. Kita beli daging mentah-mentah itu mentah makan pun kita tak tak tak, tak, tak lalu nak makan. Bang kalau dah beranggeng mentah yang busuk tu daging lembu kat pasar pun masih okey juga. Kau bayangkan bangkai kucing yang dah berulat kau makan macam mana. Ha, orang zina tu dia makan daging mentah yang dah busuk. Na'udzubillah min zalik. Ah ha, begitu diumpamakan. Ha. Jadi kita setiap kali dengan ceramah Isra Mi'raj kita kena bersyukur alhamdulillah ya Allah. Aku dengar ceramah ini tahun ini Dari tahun lepas sampai tahun ini Aku masih terpelihara daripada dosa ini Pelihara aku terus sampai aku dengar Isra' Mi'raj tahun depan ya Allah Dan senantiasa, senantiasa, senantiasa Mohon pada Allah Subhanahu Wa Taala Dan janganlah pula kita rasa Ah aku dah clear, aku tak ada zina Tetapi kalau masih mendekatinya Masih dari dari sebahagiannya Di antara perkara yang zina mata itulah Nonton TV minta maaf kita selalu sebut dia tak tak boleh tidak ya kena sebut kena sebutlah ya kita nonton TV tu kan ada aurat perempuan, ada aurat laki-laki. Kaum ibu pandang semua tu tak boleh. Tak boleh. Dia pandang segala pelakon-pelakon laki-laki apa semua tu pandang. Tengok. Eh bagus ceritanya. Eh bagus kesian, jahat, mak mentua dia. Ya. Kau tengok, tengok, tengok. Yang kau pandang tu semua tu, pelakon tu semua tu haram. Haram pandang wajahnya. Ha? Kita laki-laki pun haram pandang. Semuanya tu berdosa belaka. Berdosa belaka. Bulan puasa matikanlah itu TV sepanjang bulan merosakkan pahala ibadat puasa kita sahaja. Tak bulan puasa pun latihlah diri kita. Bukan satu benda yang tak ada apa-apa menonton TV itu. Bukan satu benda yang lumrah macam kita tengok bunga, macam kita tengok kitab. Tak ada. Ada hukum besar di sebalik situ. Ada kecederaan besar situ. Pandangan biji mata memandang perkara yang haram dah masuklah dalam kategori menghampiri akan zina. Kita perlu cakap, kita perlu cakaplah. Sebab ini hukum Allah Ta'ala.

yalqa asama yudha'af lahu al'adab yawm al-qiyamati wa yukhlad wa yukhlad fihi muhanan illa man taba wa aman. artinya dan mereka yang tiada mengibadatkan mereka itu serta Allah Taala akan tuhan yang lain itu kufur dan tiada membunuh mereka itu akan nyawa yang diharamkan yang mengharamkan Allah Taala akan membunuhnya melainkan dengan yang sebenar-benarnya itu pembunuhan dan yang ketiga, dan tiada berzina mereka itu. Perzinaan, jatuh nombor tiga. Dan barang siapa mengerjakan akan yang demikian itu, nescaya berjumpa ia akan seksa. Atau akan telaga dalam api neraka jahanam Digandakan baginya akan seksa pada hari kiamat. Dan berkekalan ia padanya. akan dia. Melainkan mereka yang taubat. Ha? Melainkan mereka yang taubat. Sebab itu kita lihat dalam kategori pembunuh, paling besar datang daripada mana? Pembunuh macam-macam. Perompak, ada bunuh kerana merompak. Ada bunuh kerana gaduh. Ada bunuh kerana paling besar punya kontribut pembunuhan ialah siapa? Daripada golongan penzina. Bunuh siapa? Bunuh baby. Hari-hari tak keluar sak khabar pun. Hari-hari boleh tanyalah apa klinik perbidanan macam mana semua tu hari-hari bunuh. Kalau zaman Nabi zaman Nabi Ibrahim, zaman Nabi Musa, Namrud dan Firaun bunuh baby boy, budak budak laki-laki dibunuhnya dia pasal takut akan menjatuhkan kerajaannya. Kalau zaman jahiliah bunuh anak perempuan, bukan baby tau dah umur 3 4 tahun dia bunuh. Masih kecil lah anak perempuan, cute lah maknya sayang apa semua. Dah umur 3 4 tahun dah mula sejak lagi dan nak makin makin besar kan. Hati bapak dia bilang mak dia, aku hiaskan budak ni, tahulah mak dia. Allah, mak dia nangis, siapkan anaknya semua. Balik, bapak dah tak bawa anak lagi. Di antara dia yang lakukan sedikit-sedikit siapa? Sedina Omar Khattab. Sedina Omar bilang dua perkara dalam jahilah yang apabila aku kenang, satu buat aku nangis, satu buat aku ketawa. Yang buat aku nangis begini. Anak dia dah pakai cantik-cantik semua, bawa tengah padang pasir. Tunggu nak eh? Bapaknya turun gali. Gali, gali. Aku naik, anak aku tengok, eh baju bapak kena debu, dia kesatkan. Maknanya dah, dah tahu sayang bapaknya. Itu pun aku tolakkan dia, menjerit dia. Aku tolakkan dia terus aku timbus dengar suara dia menjerit-jerit menangis. Begitu. Sampai sekarang aku kalau kenang aku bersama menangis kata Sedina Omar. Ha? Satu perkara yang menggelakkan aku. Iaitu apa kalau aku dalam perjalanan ke apa tak ada benda aku nak sembah. Tamar aku aku uli-uli-uli bikin patung aku sembah. Kalau aku lapar, aku cuil hidung dia aku makan aku cuil dengan dia aku makan sebulan begitu ah ha? menggelakkan dia dua perkara jadi zaman jahiliah bunuh anak perempuan zaman kita sekarang ini jahiliah moden ha? yang tak bertakwa kepada Allah taala masih kekal dalam kejahiliannya sampai sekarang Bunuh baik anak laki-laki, baik anak perempuan. Tak ada periksa pun anak laki-laki ke perempuan ke. Pokoknya hapus, hapus. Belum sempat lahir tengok dunia lagi pun dan sempat lahir tengok anak tengok dunia lagi pun ha, dia dah tujuh bulan Tujuh bulan kan dah besar dia kalau nak gugurkan tak ada dia kecil kecil sebab dia tak tahu tak tahu tak datang uzurnya bulan pertama bulan kedua masih agak-agaknya memang lambatlah tak berani sekali test lepas bulan kedua baru test confirm positif biasanya dah bulan kedua bulan ketiga pun tak berani lagi masih cuba nak minta boyfriend dia kahwinlah kita kahwinlah kita kahwinlah tak nak pulaknya Tunggu, tunggu, tunggu sampai empat bulan, lima bulan dah makin besar, dah makin takut. Na'udzubillah, jaga kehormatan, jaga kemuliaan, jaga kesucian. Tinggi nilainya, ah, ha? tinggi nilainya. Maka yang biasanya yang dah digugurkan, semuanya dah empat bulan ke atas, dah ada nyawa. Dah ada nyawa. Setengahnya doktor mengatakan nak dicabut budaknya tu, dia rentap aja gitu tau. Yang ada meronta-ronta dalam perut, dia tahu rasa sakit. Baby dalam perut kan bergerak apa semua kan. Ha? Kalau maknya datang majlis maulid, budak dalam baby dan perut tu excited lagi. Dia dengar. Ha? Kalau maknya baca Quran, dapat nampak rasa dia gelombang dia lain macam. Orang-orang yang mengandung, kita tak pernah mengandung lah. Ini dengar cerita orang-orang yang masih mengandung. Macam-macam pengalaman dia begitu. Ha? Pengalaman gitu. Jadi ketika nak dia ragut, yang ada yang mengelak, mengelak, mengelak. Dicabut juga Allah matilah budak-budak tu semua. Kecil-kecil tukang mandi mayat yang kafankan semua. Tak tak tengok pun budak tu. Tak tengok pun. Ha? Tak tengok pun dah cabut keluar saja aja masuk ubat satu dua hari balik keluar dah pakai lipstik macam anak dara balik semula. Astagfirullah. Ha? Budak tu dah dah jadi mayat dah anak engkau. Allah Allah Allah. Pembunuh terbesar di kalangan penzina. Kalau dah jadi pembunuh tak lama jadi apa? Na'udzubillah minzalik. dah paling great. kalau tak dia tobat kecuali yang tobat pada Allah Taala kata Allah Taala bilang. Kalau dia tak taubat dan lepas jadi pembunuh, jadi penzina, jadi pembunuh, lepas jadi pembunuh jadi apa? Nauzubillah. Jadi orang yang kufur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dah satu tahap dia menghampiri akan kekufuran. Nah, Dah satu tahap menghampiri akan kekufuran. Dan firmannya wala takrabuz zina innahu kana fahisatan wasa'a sabila. Artinya jangan kau menghampiri, jangan menghampiri kamu akan zina, kerana bahawasanya zina itu adalah ya, maksiat yang sangat keji dan sejahat jahat jalan. Artinya sejahat jahat pekerjaan. Dia memutuskan nasab, membuat anak lahir tanpa bapa. Dia membuat orang tak tak suka nak berkahwin. Sebab apa boleh melepaskan hawa nafsunya tanpa perlu ada kasih nafkah isteri Tanpa perlu jaga anak Tapi boleh melepaskan hawa nafsunya Jadi masyarakat akan jadi pencang Tidak ada generasi pelapis Tidak ada generasi pelapis ha? Kenapa? Semuanya tidak, tidak perlukan akan anak begitu Penzinaan Pokoknya satu pekerjaan itu satu kenikmatan yang Allah Ta'ala sembunyikan dan rahsiakan tak boleh diambil kecuali dengan perkara yang dihalalkan dengan lesen daripada Allah Taala itu akad nikah sahaja maka halallah kecapilah kenikmatannya kecapilah akan kelazatannya halal berserta redha daripada Allah Subhanahu wa taala jika tak nak ambil lesen yang daripada Allah Taala maka kelazatan yang dijamah tu semuanya menjadi haram belaka menjadi dosa besar pulaknya tu telah menceritakan oleh Al Bukhari dan Muslim daripada Ibn Mas'ud radhiyallahu an berkata ia ya, bertanya aku akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa dosa yang lebih besar pada sisi Allah Taala maka bersabda baginda bahawa engkau jadikan bagi Allah Taala akan yang menyungutuinya dan ia jua yang menjadikan akan dikau bersembah aku bahwasanya demikian itu sesungguhnya dosa yang besar yang sangat besar bersembah aku. Kemudian apa wahai Rasulullah? Maka bersabda baginda bahawa engkau bunuh anak engkau kerana takut engkau bahawa makan ia serta engkau. Bersembah aku. Kemudian apa wahai Rasulullah? Maka bersabda baginda sallallahu alaihi wasallam bahawa engkau berzina akan perempuan yang hampir dengan rumah engkau wallahu alam. Nabi sebut perempuan yang hampir. Betul? Akhir zaman banyak orang zina sambil ziran sama ziran. Sebab jiran yang boleh tengok akak sebelah rumah ni, tengok abang sebelah rumah ni, dia yang nampak hari-hari dan dia yang tahu bila suami dia keluar, bila suami dia tak keluar. Dan dia tahu suasana dalam apa estate ini dalam taman ini bila sunyi, bila tak sunyi semuanya tu. Paling mudahnya sekali dengan dengan jiran naudzubillah, maka satu benda yang menjadi satu satu perkara akan jadi satu perkara lumrah pada akhir zaman antara jiran satu sama lain naudzubillah minzalik dah jadi ataupun tidak wallah alam kita tak tahu agaknya dah jadi agaknya lah ha, berlindung sama Allah Subhanahu wa taala akhir zaman antara jiran dengan jiran antara jiran dengan jiran itu Rasulullah sebutkan dengan wanita yang hampir dengan kau. iaitu apa jiran sendiri jiran sendiri buat perkara-perkara yang keji ini berlindung sama Allah taala ya Allah kita di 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 hantarkan Allah Ta'ala ilmu ini untuk mempraktikkannya tak ada di antara kita yang mampu. Kecuali yang diselamatkan, diperhadakan oleh Allah Ta'ala saja. Maka setiap apa yang kita pelajari dah sampai kitab yang kelima kita dah hatam nak masuk kita enam dan yang tujuh. Bermohonlah pada Allah Ta'ala, Ya Allah, supaya apa yang sifat yang kita belajar ini, segala dosa-dosanya kau hindarkanlah daripada ku, Ya Allah. Kau hindarkan daripada kami semua, biar biar, biar jauh sejauh-jauhnya pun tak apalah, Ya Allah jauh sejauh-jauhnya. Bahkan segala ketaatan, kegunaan anggota kita yang patut kita gunakannya, kau karuniakanlah kepada kita dapat menggunakan dengan baik. Dua biji mata kita, telinga kita, lisan kita, perut kita, alat kelamin kita. Segala penyalahgunaannya guna kau cegahlah ya Allah. Kau bentingilah ya Allah. Jangan kau loloskan kemaksiatan itu pada kami ya Allah. Ampuni kami, jadikan kami orang yang kuat melawan hawa nafsu ya Allah. Bermohon pada Allah Ta'ala fasal yang ke-6 dan fasal yang ke-7 pada menyatakan dua tangan dan dua kaki. Ketahui olehmu bahawasanya Allah Ta'ala menjadikan ia bagi engkau akan dua tangan dan akan dua kaki kerana beberapa manfaat yang bangsa akhirat dan bangsa dunia. Maka ada pun segala manfaat akhirat maka mengerjakan engkau dengan keempat-empatnya akan segala pekerjaan kebajikan. Ha. Sebagaimana anggota lain kita semuanya, semuanya ada kegunaan dan penyalahgunaan. Kalau engkau tak pakai pada kegunaannya, bermakna engkau tak manfaatkan dia, kau tak mensyukuri dia. Kegunaan mata untuk baca Quran, untuk datang jalan ke masjid. Kau tak pakai, kau pakai untuk baca majalah saja, untuk baca selain Quran saja, kau tak maknanya kau tak menggunakan dia pada fungsinya yang sepatutnya. Apatah lagi kau menyalahgunakannya, memandang segala benda-benda yang haram, Oh, di sini di negeri kita ada akta penyalahgunaan dadah. Kalau ada akta penyalahgunaan mata, kita semua masuk penjara agaknya. Bahasa apa kita semua banyak menyalahgunakan biji mata kita, lisan kita, telinga kita. Ah, ha? Begitu juga tangan dan kaki ada kegunaannya dan ada penyalahgunaannya dan ada kegunaan yang menanti nantikannya. Kegunaan yang menanti dua kaki kita ni apa? Biar dapat berdiri padang mahsyar. Kalau tidak tak boleh berdiri, muka di bawah kaki di atas. Kegunaan dia untuk apa? Untuk semerang seratul mustaqim. Allah kalau kaki ni diselalu dibawa ke tempat-tempat maksiat. Ya Allah minta ampun pada Allah Ta'ala. Takkan boleh dia lintas seratul mustaqim. Gelincir dia. Kegunaan besar dia lagi apa? Untuk jalan-jalan dalam kebun-kebun syurga. Di mahligainya semua. Kaki yang kotor bolor. Benanah dengan kudis-kudis dosa. Layak akan masuk syurga. Baik kita bersihkan dari sekarang ini. Supaya Allah Ta'ala ampunkan. Ha? Jadi. Empat-empat. Tulang empat kerat ni Allah Taala ada berikan dia kegunaannya ke duniaan dan ke akhiratan. Dan kegunaan ke akhiratan seperti apa? Berjalan kepada masjid dan kepada tempat belajar ilmu yang memberi manfaat. Alhamdulillah petang ini kita dah gunakan dia pada salah satu kegunaannya. Kita dah datang ke masjid untuk belajar ilmu. Dan berjalan kepada tempat perang sabil. Ah. Ha. Dan mengerjakan haji dan umrah. Masya-Allah, saya baru balik haji dan umrah. Sekarang umrah pun dah ramai macam haji juga ya Allah. Sebut sikitlah ya cerita haji umrah ya. Minta maaf ya kita cakap ya. Kita pergi sana. Manusia dah berpusu-pusu sangat begitu kita tengok. Setengah orang undang kami. Dan apa yang kami perhatikan tengok setengah-setengah tempat hotel-hotel tu tak ada suasana Mekah langsung. Dengan segala shopping-shoppingnya, butik-butik yang mahalnya, minta maaf kita sebut kita sebutlah ya. Kalau kau nak yang sedemikian boleh. Kau pergi England. Kau pergi Europe. Jakarta pun okey tak apa. Tapi bukan di Mekah dan di Madinah. Bukan itu tempatnya untuk yang sedemikian segala yang ada tu salah menempatkan itu. Salah mencorakkan Mekah Madinah itu. Kemudian ada di antara orang-orang kita pakej rupanya macam kita kita biasa pergi di bawah orang kita pun tak tahu harga pakej apa semua. Ada pakej harga sederhana, ada yang lebih, ada yang super punya. Kalau kita nakkan hotel dekat pasal kaki aku sakit bawa orang tua, maka kena bayar sampai tiga kali ganda, empat kali ganda daripada pakej yang sederhana. Tak apa dapat pahala walau kau bayar lima kali ganda pun dapat pahala kerana keperluan untuk kemudahan ibadat. Dapat pahala, setiap sin keluarkan dapat pahala. Tetapi kalau hanya kerana nak berseronok dan bersedap saja, maka haram berdosa membazir. Setengah-setengah tempat di hotelnya tu segala macam jenis hidangan ada. Cuci pencuci mulutnya ada puding, ada custard, ada kek, ada itu, ada ini semua ada apa perlu di Mekah di situ semua. Siap dengan chef topi tinggi potongkan daging. Siap dengan chef cedokkan ikan. Apa perlu kau datang ni kau nak jadi tuan ke kau hamba yang berdosa nak minta ampun kepada Tuhanmu. Dan jangan kau gunakan alasan tak apa. For ibadat we spend a lot pun tak apa. Ha? Untuk untuk ibadat kita. Untuk ibadat tak kena bayar. Untuk ibadat tawab sa'i umrah tu ibadat. Orang Sudan baik, orang Pakistan baik, orang Malaysia baik, yang duduk bawah jambatan baik, yang mana baik, semuanya sama, tak ada bayar. Ya kalau yang kau punya mewah-mewah ini semua ini bukan untuk ibadat, tak ada kena mengena dengan ibadat, tak ada tambah pahala pun. Kau bercomfortable comfortable, kau dapat pahala besar dalam umrah kau. Tak ada, tak ada. Itu hanya untuk keselesaan dan keseronokan. Benar sabda baginda sallallahu alaihi wasallam orang pergi umrah, orang pergi haji akhir zaman tidak lebih saya artinya ala nasi zamanun yahujju ummati li arba yahujju arniyahum li nuzhah wa ausatuhum li tijarah wa fuga fugarauhum lil wa qurrauhum lir wa sum'ah akan datang atas manusia satu zaman akan berhaji umatku ke antara empat orang kaya kerana melancung orang pertengahan kerana berniaga orang fakir kerana minta-minta orang alim ustaz-ustaznya pun diwarning oleh nabi untuk glamor-glamor jadi riak dan sum'ah sana sebab ustaz-ustaz pun jadi tumpuan sana yang paling dimuliakan ustaz-ustaz. Pantang ketangkat pinggan. Ustaz-ustaz tak apa ustaz duduk saya ambilkan. Allah. Pantang kau masuk pasar tamar. Apa ustaz beli semua orang beli. Ustaz beli apa ustaz? Anak beli tamar ambar. Ye. Semua beli sekilo, sekilo, sekilo. Pasal ustaz beli semuanya. Nah silap-silap ustaznya jadi bangga. Ustaz-ustaz pun diwani. Dan melancung. Melancung. Orang pergi Mekah betul-betul melancung. Tak ada tambah pahala. Tak ada perkara jangan gunakan. Tak apa untuk ibadat. Kita bayar lebih pun tak apa. Itu bukan ibadat untuk keselesaan. Ibadat tu tawaf sama orang hotel besar, hotel kecil, lima bintang, setengah bintang sama juga ibadatnya. Yang selesanya ni tu bagi sayuginya elakkan, sayuginya elakkan. Kecuali tak boleh tidak aku terpaksa kena ambil hotel ini, maka jangan ambil pakej makannya. Ha? ...umpamanya termasuk pakej makan. Apa nak buat? Tak boleh, tak ada pilihan lain. Maka menangislah. Ya Allah, aku dapat bahagian begini. Sedihnya. Sedihnya. Patut sedih lihat yang sedemikian. Bukan rasa gembira. Sedihnya. Apa boleh buat? Aku tak boleh hotel jauh sedikit... ...yang sederhana pasal kaki aku tak kuat. Kena juga ambil pakej ini. Umpamanya lah. Aku lah tapi... ...rasa sedih dan duka cita. Ya Allah, ini ujianmu bagiku. Ya Allah, kau tempatkan aku dalam tempat yang begini punya... ...gemilang, gerino begini punya... First class di Mekah, Madinah, malu aku ya Allah, ampunkan dosa aku ya Allah. Bukan makin kita rasa nikmat, syukur, seram. Seram ah, pergi Mekah begitu. Kalau minta maaf ini kita cakapkan saja. Kalau ada di antara tuan-tuan, puan-puan yang pernah pergi haji, pergi umrah dengan cara begitu, taubat pada Allah Ta'ala. Kita sudah kiranya yang Nabi mengatakan yang nama haji itu yang kusut berdebu. Bukan yang licin dan berdobi bukan ah yang sangat sederhana sangat sederhana kalau yang kita pernah pergi umrah style begitu baik tobat pada Allah taala minta ampun sama Allah taala ah kita sudah membazirkan dan menyalah menyalah selesakan diri kita di tempat yang tak sepatutnya kita perlakukan sedemikian begitu ah jadi kegunaan kaki dan tangan pergi ke tempat haji tempat pergi perang sabilillah dan kerana ziarah menghubung silaturahim ha, tu semua tangan dan kaki dan lainnya daripada segala ibadat yang dikerjakan dengan dua kaki seperti menghilangkan yang mungkar dengan tangan dan menulis akan ilmu dan berjabat dengan orang yang saleh dan yang lainnya daripadanya ha, jadi tangan kegunaannya apa tulis nota angkat kitab salam berjabat tangan dengan orang-orang saleh Ha, jadi nanti nanti kaum ibu pun nak salam boleh salam lah. Tak boleh. Setengah-setengah kumpulan kan dia boleh salam syekh dia kan. Nabi tak pernah terima salam tangan dengan orang-orang perempuan. Tak ada. Tak pernah Nabi. Ha? Tak betul mana-mana kumpulan yang boleh terima salam dengan anak-anak muridnya semua tu tak boleh. Belapik tangan. Tak ada perlu nak kau lapik. Nabi kenapa nak lapik? Apa, apa, apa perlu bayat setakat bayat saja. Kalau nak apa ucap-ucap saja semua. Tak perlu nak berjabat tangan semuanya tu. Haa. ...dengan orang laki-laki, ialah -laki, kita salam. Itu salah satu kegunaan tangan. Jumpa orang alim, salam dia. Itu kegunaan tangan. Dan kaum ibu, jumpa ustazah-ustazah. Jumpa ustazah-ustazah. Kalau tak ustazah pun, orang-orang tua-tua... ...nenek-nenek di kampung, umur orang 90... ...yang kita tahu tekun, ibadatnya ada berkat pada orang tua-tua begitu. Ha? Rasulullah mengatakan, kalau tidak lantaran orang-orang tua yang rukuk. Baby-baby yang menyusu. Dan haiwan yang melata. Lama dah bala turun. Jadi dengan keberadaannya orang-orang tua-tua itu membuat menjadi penghalang bala daripada turun jumpa dia ada berkatnya salam dia kaki kita gunakan untuk ziarah dia tangan kita salam cium dia ha? ada keberkahan pada orang-orang tua yang sebegitu itu bangsa akhirat ya dan adapun segala manfaat dunia maka iaitu berosa dengan dua tangan dan dua kaki itu pada mencari harta benda dan segala tujuan engkau dengan memelihara engkau dengan dia daripada mudarat ha dengan segala tujuan engkau dan memelihara engkau dengan dia daripada segala mudarat seperti lari dengan kaki daripada binatang yang buas dan seperti menolak dengan tangan akan kejahatan orang yang menerkam orang nak serang kita kita tepis ha dengan tangan yang menerkam akan dikau dan bermula mensyukurkan nikmat kaki dan nikmat tangan ini bahawa engkau pakai akan keduanya pada segala taat dan engkau pelihara keduanya daripada tiap-tiap maksiat maka jangan engkau menyakiti dengan dua tangan engkau akan yang diharamkan pada syarat menyakitinya dan jangan engkau khianat dengan keduanya akan orang yang dipercayai engkau dengan dia dan jangan engkau pegang dengannya melainkan akan dan jangan engkau pegang dengannya dan jangan engkau pegang perkataan melainkan tu cancel akan yang haram dan jangan engkau tulis dengan keduanya akan yang dilarang daripada yang memberi mudarat akan orang Islam dan pada ilmu yang diharamkan seperti sihir kau tulis-tulis semua itu dan barang diingat jua bahawa janganlah engkau ber WhatsApp kepada lelaki begitu juga dengan ber Facebook ha, ini kita tambahlah ha kalau sekarang punya kitab kena tambah Laki-laki WhatsApp. Tak boleh. Sama hukumnya bertulis surat dengan laki-laki. Semuanya. Kalau dalam grup, saya jangan campur laki-laki perempuan. Kalau perlu untuk kerana nak kasih tahu pengumuman ada kuliah, tak ada kuliah, maka tak dicakap dalam grup itu kecuali yang berkenaan dengan tajuk itu saja. Pandangan selamat Jumaat, selamat itu, ada gambar love, ada gambar apa semua, tak ada kena-mengena dalam itu semua kau dah beri kepada setiap satu daripada yang dalam itu. Ada ustaz, ada kiai dalam grup itu malu, aib. Ha? Kita kalau dalam grup kena jaga sangat-sangat adabnya. Ha? Kalau dalam grup kita tulis yang tidak-tidak. Kau nak berbicara apa? peribadi dengan kawan, whatsapp peribadi dengan dia. Yang dalam grup itu khas untuk apa dalam tajuk grup itu sahaja. Bertanya khabar dan itu termasuklah kau, kau, kau apa segala-gala yang kau ceritakan itu semua bermakna kau dah berbual dengan laki-laki sekali tau. Ha, boleh dengan laki-laki sekalipun. Ha, kita dah menghabarkan apa-apa dalam grup tu bermakna kita khabarkan perempuan dan laki-laki. Tak boleh kau khabarkan kecuali benda yang perlu sahajalah. Ha, saya sudah pulang daripada holiday. Sungguh indah negeri Jepun. Apa guna kau cerita dalam situ? Kau cerita dengan orang perempuan semua itu. Maknanya kau cerita dengan orang perempuan semua. Tak boleh. Semuanya tu kena jaga. Ha? Kena jaga WhatsApp. Kan macam tak ada apa-apa kan. WhatsApp tu kena typing lah. Kiranya bertulis surat tu semuanya tu. Dengan tangan kita. WhatsApp ni ada tak bagusnya tau sebetulnya. Zaman dulu kita kalau dapat khabar, kita orang Singapura dapat khabar kematian Batu Pahat. Kematian di Moor. Yai pulan-pulan meninggal. Segera pulang. Satu itu aja statementnya. Telegram kan mahal. Itu mendapat pesin pun pada kita mahal lah dahulu kan. Dapat telegram nangis-nangis lah. Oh, meninggal. Kasih tahu sana kau sini dengan satu telegram juga dulu. Ha? silaturahmi juga, hubungi juga. Sekarang dengan WhatsApp pun tak silaturahmi juga. Kita perasan WhatsApp paling banyak during weekdays working hours. Weekend, waktu cuti, cuti umum, kurang WhatsApp dia. Bermakna dia berwhatsApp dengan waktu kerja dia tau. Dengan dalam waktu kerja dia tu haram tau. Kalau setakat sikit, apa khabar kau? Baik, ada bil petang ni jumpa pukul berapa? Dah itu saja, sudahlah panjang dia jawab ha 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 hu hu hi semuanya ada belaka semuanya tu dia berjawab berjawab orang pahang cakap dengan orang kelantan kelantan cakap dengan johor england pun ada dalam grup itu semuanya tu tak boleh semua kalau working hour sampai berbalas berjawab semua tu waktu kerja tak boleh tak apalah free dia bukan free mereka set up ini semua kita bayar dengan harga sangat mahal iaitu apa informasi dengan ini mereka tahu siapa bicara dengan siapa, apa mahu untuk mereka bicara. Semua mereka tahu. Mereka sanggup adakan sistem ini supaya mereka dapat tahu siapa bicara dengan siapa semuanya itu. Ya? Ha? Tidak free sebetulnya itu. Kita bayar dengan benda yang our privacy kita bayar. Ha? Kepada mereka. Ha? Semuanya dia tahu semuanya itu. Ada, ada negatifnya lah. Walaupun ada positifnya juga. Ha? Yang elakkan positifnya pakai tak ada masalah. Kasih tahu bila ada kuliah, tanya khabar itu begini. Semua kasih perkhabaran. Yang tak ada, perlunya. Yang negatifnya kita tolak. Kena jadi orang yang pandai, bijak menggunakannya. Dan jangan engkau berjalan dengan kaki engkau kepada tempat yang haram dan kepada tempat orang yang zalim melainkan kerana darurat. Ah, ha, pergi jumpa orang yang zalim pun tak boleh tau. Sebagaimana kaki kena pergi jumpa orang saleh, kaki tak boleh digunakan untuk orang zalim. Kau tahu orang ini kaki rasuah. Kau tahu orang ni kaki minum. Kau pergi tempat dia kerana nak hege-hege, nak nak bermuka-muka, tak boleh. Tak boleh berdosa kecuali kerana darurat tak boleh tidak. Kau ada perlu nak pergi sana, nak mendakwahkan dia ke ataupun kerana apa-apa urusan yang tak boleh dielakkan, maka pergilah tak apa dengan kaki itu. Kalau tidak setakat kau nak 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 hege-hege -hege lah kita bilang, haram tu hukumnya. Ha? Dah menyalah gunakan kaki itu namanya. Orang ahli maksiat, orang ahli orang ahli dosa kita nak bermesra-mesra dengan dia. Pendeknya, segala gerak engkau dan segala diam engkau itu sebesar-besar nikmat Allah Ta'ala atas engkau. Maka palingkan olehmu akan dia kepada taat supaya adalah engkau daripada mereka yang mengetahui akan nikmat dan mensyukurkannya. Maka dia harap berkekalan nikmat itu pada pada engkau kerana syukur itu pengikat bagi nikmat dan sebab bagi bertambahnya dan jangan engkau palingkan segala gerak dan diam engkau itu kepada maksiat supaya jangan ada engkau daripada mereka yang kafir akan nikmat artinya tiada syukur akan dia maka sebab bagi ditanggalkan nikmat itu dan sebab bagi seksa yang bersangatan pada hari menseksakan mensaksikan atas mereka itu oleh segala lidah mereka itu dan segala tangan mereka itu dan segala kaki mereka itu dengan barang yang ada mereka itu mengerjakan akan dia di dalam dunia pada segala kejahatan. Ha? Jadi gerak dan geri kita, diam kita semuanya tu biarlah kerana Allah Taala yang mendatangkan hasil. Sudah tibalah waktunya Dah banyak sangat kita menyalahgunakan anggota kita. Sudah tiba waktunya kita semaklah mata kita dah tak boleh lagi kita jahlah gunakan. Telinga kita juga, tangan dan kaki kita juga, alat kelamin kita juga, perut kita juga. Semuanya kita gunakan pada yang bertepatan. Syukur Alhamdulillah ilmu ini sampailah pada kita pada penghujung-penghujung bulan Rabiul Awal. Yang mana bulan Rabiul Awal adalah bulan maulid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Dan ciri-ciri teristimewa ter ter bagi Nabi SAW adalah akhlaknya yang mulia. Dan yang kita belajar ini adalah akhlak akhlak terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Allah beri kita mata, beri kita lisan, beri kita telinga, tangan, kaki, alat kelamin dan perut segalanya untuk kita berlaku taat kepadanya. Maka berakhlak dengan Allah Subhanahu Wa Taala dengan mentaatinya, jangan dengan menderhakainya. Ha? Tak jaga anggota yang sujuk tujuh, tak akan dapat masuk, menjaga hati, mengikis daripada ujub, riak dan takabur. Lepas tu kita dalam belajar tasawuf, belajar bab hati. Apa salah belajar anggota zahir? Sebab anggota zahir ini, dengan kita melakukan dosa, setumpuk hitam hingga pada hati kita. Lagi dosa, lagi setumpuk. Lagi dosa, lagi setumpuk sampai diliputi hati kita. Kalau dah diliputi, maka tak kenal dia. Dia tak sedar dia ada ujub, riak, takabur. Dia tak tahu. Ha? Hasad, dengki. Dia tak tahu. Dengan kita pelihara biji mata kita, telinga kita, baru kita dapat sedar yang aku ni ada ujub rupanya, aku ada riak rupanya, aku ada takabur, ada hasad rupanya. Kita bersihkan ini hasad, dengki, riak, takabur daripada penyakit hati kita ini semua, barulah dapat terbit itu tawakal, itu ikhlas, itu reda, itu sabar. Dia kena step by step. Tak ada mana orang boleh sampai peringkat tinggi kecuali dia sudah melepasi peringkat rendah. Ana mau masuk suluk Mau mendekatkan diri pada Allah Ana sudah mau pergi duduk suluk Empat puluh hari Duduk tafakur dan munajat Kerana takarub kepada Allah Ana mau bersuluk Ana punya syekh sudah pesankan Ana tiap hari mesti zikir Sekian ribu kali Kita kalau orang begitu nanti kita tanya Awak masih tengok TV? Masih? Inti punya suluk ialah elakkan TV. Itu suluk. Untuk inti punya level, inti elakkan TV itu inti punya suluk nombor satu. Inti datang sembahyang jemaah. Kadang-kadang tidak juga ustaz. Surau sebelah rumah. Inti punya suluk. Suluk namanya jalan ya dekat depan Allah. Inti punya suluk. First step inti kena sembahyang jemaah tak boleh tinggal. Ha? Seberapa daya inti. Inti ada baca Quran. Kadang-kadang ada juga lah. tak adalah tu maknanya. Ha? Inti kena baca Quran satu hari paling-paling tidak. Dua tiga lembar pun baca. Itu inti punya suluk. Itu inti punya suluk. ah, ha? Yang inti masuk tarikat, masuk suluk munajat ini semua tu semuanya betul. Tapi untuk orang high level, advance level. Apa-apa semua ada advance level. Budak belum pas darjah enam boleh masuk universiti. Kan tak boleh. Dia sendiri tak boleh terfaham. Baca segala nota pun dia tak boleh terfaham. Bukan bukan universiti yang nak reject dia tak sama mana-mana. Kau tak akan boleh faham punya. Buat susah nanti kau bingung lagi nanti. Ha? Kau bingung lagi nanti. Maka kau kena peringkat awal. Orang nak masuk highway mesti kena lalu jalan keluang dulu. Baru sampai dekat air hitam sana baru masuk highway. Sebelum nak sampai jalan keluang kena jalan parit kita dulu. Kena keluar jalan kat parit kita. Sebelum parit kita kena lintas longkang parit depan rumah kita dulu kan. Itu pun kena hati-hati silap-silap boleh masuk parit depan rumah aja dah boleh terbabas. Jadi kena satu tahap ke satu tahap. Tiba-tiba dan nak masuk tarikat yang besar-besar yang tinggi-tinggi. Tarikatnya semua semuanya betul belaka. Engkau ni dah ready ke belum? tarikat dan suluk bagi orang-orang beginner semacam kita inilah dia. Jaga mata, jaga lisan. Kalau kita tak belajar tasawuf, kita ingat kita dah baik punya manusia. Tak sedar puasa kita zero zero markahnya. Tak sedar haji kita zero zero markahnya. Kenapa? Kita kena jaga perkara-perkara dalam ibadat ni. Kita kena kalau sampai kita nak menghalusi lah ya. Kita kena jaga perkara-perkara yang tidak membatalkan ibadat namun merosakkan ibadat lebih daripada kita menjaga perkara-perkara yang membatalkan ibadat itu sendiri. Contoh ketika dalam ihram kalau gunting rambut tiga lay tercabut kena dam tak? Kena dam Jaga punya jaga. Tetapi di situ kena jaga lebih daripada itu. Seperti apa? Merokok dalam ihram. Seperti bergurau senda cakap cakap dalam ihram. Kena dam tak? Tak kena dam. Tak kena dam. Tapi kau tengok, atar yang wangi itu menjadi kena dam. Takkan yang busuk tu lebih mulia daripada atar. Kau kena jaga lebih pada atar. Zikir tak menjadi fardu. Dalam ihram kena mesti kena zikir baca talbiyah senantiasa. Kalau tak baca zikir baca kena dam, tidak pula. Dah zikir tak jadi fardu, jangan pula kau substitutekan dengan mengumpat dan cerita bukan-bukan. Jadi kita kena jaga, kena kena faham benda-benda abstrak ini. Yang walaupun dia tidak sampai merosak, dia tak sampai membatalkan ibadat kita, tapi dia lebih merosakkan ibadat kita. Dalam bulan puasa begitu. Tonton makan makan nasi bulan puasa dengan sengaja batal tak? Batal. Tonton TV batal tak? Tak batal. Tapi dia merosakkan kita punya walaupun kita tak makan, walaupun tak batal puasa kita. Ha? Jadi dengan kita pelajari ini, kita dapat jaga tau. Yang nama bulan puasa bukan hanya tak makan, tak minum, ha? tak masukkan benda-benda dalam rongga begitu saja. Kena pelihara anggota kita yang tujuh ini kena pelihara. Ini untuk dengan kita hari yang tujuh ini itulah masuk dalam faman farada fihi al haj fala rafatha wala fusuka wala jidala fil haj ini dia. Kalau kau tak belajar ini bab, kau pergi haji dalam ihram mulut mengumpat, mata tengok perempuan tengok itu, gurau senda, gurau senda dalam lip. Ah cik Seman banyak belanja. Wah kak pun bertegur siapa laki-laki dengan perempuan semua macam tu. Kalau kau tak belajar bab ini, kau ingatkan tak bersalah. Setakat tak kena dam aja kau ingatkan dah okey dah. Kalau kita belajar bab ini kita tahu had dan batasnya. Kalau tak belajar bab ini kita puasa ingat tak, tak makan tak minum. Bang maghrib kita buka dah clear dah. Tapi rosak macam-macam pahala kita punya puasa. Nah, ha? Bertengkar dalam bulan puasa. Berbual yang tidak-tidak. Nonton TV dalam bulan puasa. Ada setengah orang bulan puasa dia standby banyak dia punya VCD. Pasal apa? Cerita, lepas satu cerita, satu cerita. Sekejap to kill the time. Amboi. Jadi satu satu filem habis dua jam, Dah tinggal lagi dua jam aja nak buka. Eh, hei, astagfirullah. Ha? Semua itu. Batal pahala puasanya walaupun tak batal puasanya. Ha? Kalau kita tak belajar bab ini, kita ingatkan kita baik belaka. Tau. Kita belajar bab ini rupanya banyak. Dah buat silap kita. Ha, sekarang apa nak buat? Tobatlah. Tobat. Mengaku kepada Allah Ta'ala. Ha? Tobat. Tuhan nak kita jadi baik. Sebab itu setengah, kita, setengah pada kita kalau belajar tasawuf dia gelisah tau. Aku ingat aku dah okey lah. Aku dah pergi haji. Tak tahu ustaz ni sebut. Tak boleh berdosa. Zero. Allah. Kau istighfar saja. Terus dapat full mark balik semula. Dia boleh appeal botnya masih open senantiasa. Selagi nyawa belum sampai sini. Astaghfirullah ya Allah, aku mengaku aku pernah pergi Mekah, aku pernah mengumpat ketika aku ihram. Aku mengaku ya Allah ketika aku dalam ihram aku pandang yang aku tak patut pandang. Ya Allah aku mengaku dalam Ramadan aku nonton TV ya Allah. Aku mengaku dalam Ramadan telinga aku dengar radio macam-macam lagu ya Allah. Aku mohon ampun ya Allah, markah dapat balik. Markah dapat balik kalau puasanya tidak batal, markahnya dapat balik. Kenapa yang mencemarkan puasanya tu, ibadahnya tu hilang cemarnya dengan sebab taubat, nah. Kalau kita tak belajar, mana kita tahu itu salah tak salah. Kita ingatkan macam biasa saja. Ha? Macam biasa saja. Ha? Maka, alhamdulillah lah, Tuhan berikan kita ilmu ini. Kerana Allah Ta'ala nak kita bersih. Kerana Allah Ta'ala nak ibadat kita semuanya jadi valid. Zahirnya dan batinnya. Kitab yang kedua pada menyatakan kalbu artinya jantung. Ha, mari kita lihat. Dan padanya sepuluh bab yang mengandung akan sifat kecelaan yang sepuluh. Ketahui olehmu bahawasanya kalbu itu ada baginya dua makna. Pertama kalbu jasmani iaitu daging yang ditaruh di dalam dada sebelah kiri yang menyerupai ia akan jantung pisang dan iaitu daging yang tertentu di dalamnya ada lubang dan di dalam lubang itu ada darah yang hitam. Kedua kalbu rohani iaitu sesuatu yang halus yang mengetahui dan yang mengenal dan yang mendapat daripada manusia dan ia hakikat manusia ah ha. kalbu ada dua kalbu tu dalam bahasa Arab jantung sebetulnya orang Melayu kita salah tau yang berkata-kata di dalam tu bukan hati jantung orang putih betul heartbroken deep inside my heart ha open heartedly heart disebut heart betul orang putih Orang Arab pun betul. Kalbu. Ha. Allahumma apa dia punya doa? Ya muqallibal qulub, membolak-balikkan hati. Lagi tengok doa cermin apa? Allahumma kama hasanta khalqi fa hasin khuluqi. Ha. Semua tu minta akhlak kita semua tentang bab hati semua tu. Hati, hati. Arab pun betul cakap hati. Or, or cakap jantung orang Arab. Melayu sebut hati. Hati dalam bahasa Arab kibit dalam bahasa orang putih liver. Ada kau dengar orang putih bilang deep inside my liver. Liver liver broken. Tak ada, tak ada. Orang Melayu silap. Tapi kenapa sejak zaman berzaman ini semua kita boleh lihat tau. Istilah-istilah gini menunjukkan pada asal-asal orang Melayu kita. Ketika dia belum masuk Islam belum dia tahu. Nanti kita tengok kenapa ulama tak ubah. Ini konsep-konsep zaman dulu mereka mengatakan yang berbicara dalam tu adalah hati. Kenapa ulama tak ubah? Sebab yang dimaksudkan tu hati yang kedua hati rohani. Jadi suka tingkau lah kau nak bilang sakit paru-paru aku. Sakit limpa aku. Mungkin ada kaum lain cakap begitu. Kita tak tahu kan. Ha? Kita tak tahu. Orang Melayu sebut hati. Mungkin ada bangsa-bangsa lain sebut paru-paru ke, limpa ke, kidney ke. Ha? Jadi ulama tak kenapa yang dimaksudkan tu rohani. Jadi suka tingkau lah kau nak cakap apa yang lain pun. Itu sebagai sangkutan saja. Yang dimaksudkan dengan hati itulah hati rohani. Sebab itu mereka tak ubah. Begitu alim ulama alim ulama mereka tak ubah tak perlu ubah sebab istilah saja. Istilah saja istilah pada lorah lain, istilah pada hukum lain maka mereka tak ubah. Begitu konsep orang dahulu kita dengar dalam sejarah. Orang Singapura dengan orang Pasai, orang Pasai masyhur tentang ilmu mereka. Orang Singapura nak test orang Temasik. Nak test orang Pasai punya bijaksana. Wahai orang Pasai, kalau kau betul bijak dia nak tanya bab geografi apakah yang menyebabkan air pasang surut? Orang pasai dengan ilmunya mereka jawab bahawasanya yang menyebabkan pasang surut adalah ketam. Kalau dia keluar daripada lubang dia, air masuk maka surutlah air laut. Kalau dia masuk dalam lubang dia, air naik balik maka jadi air pasang. Orang Singapura ketawakan geli-geli hati. Orang pasai tak tahu ada ke dia bilang ketam kan udang besar. Padan. Satu bilang ketam, satu bilang udang, udang besar. Jadi orang Singapura bilang, ada ke dia bilang ketam, udang besar lah. Ha, padan dua-dua sama. itu semua pahaman-pahaman daripada mereka sebelum belajar ilmu alam. Dan perkataan hati ini adalah istilah-istilah yang sebelum mereka belajar masuk Islam tentang bab kalbu. Ha, jadi itu diguna pakai sampai zaman Islam sampai sekarang ini. ini di antara konsep-konsep yang apa dipakai sampai sekarang ini. Ha, sampai sekarang ini. Tapi jangan bimbang semuanya tak salah tak menyalahi. Setengah orang sekarang disebut jangan sebut sembahyang. Itu perkataan silam. Hyang tu namanya dewa. Hyang, sembahyang. Sebut salat. Tak ada masalah. Islam dah masuk orang Melayu dah masuk Islam 900 tahun dahulu. Berbagai-bagai istilah yang daripada agama kuno dah diguna pakai. Sekarang apabila kita sebut sembahyang Fulan sedang sembahyang, kau bayangkan dia tengah mengadap patung dewa, dia sedang begini ke? Ataupun dia sedang sembahyang rukuk sujud. Sembahyanglah. Boleh sebut fardu, sembahyang zuhur, sembahyang asar, sembahyang duha, sembahyang raya. Sembahyang tak ada sebut sembah dewa apa lagi. Dah diguna pakai sebagai salat. Bolehlah. Seperti ibadat puasa juga. Puasa perkataan puasa bukan perkataan Islam. Bukan perkataan Arab. Tapi diguna pakai. Dia sebut puasa, kita tahu itulah maknanya puasa. Nah, ha? Seperti perkataan pahala, dosa neraka, syurga. Semua bukan bahasa Arab. Tapi dah diguna pakai. Apabila orang sebut syurga, itulah syurga yang disebut sebagai Islam punya syurga. Perkara-perkara akhirat dalam rukun iman tak dipandang sebagai nirvana, sebagai orang-orang Hindu, orang-orang Buddhis punya pemahaman. Tidak lagi. Ha? Jadi semua termasuk perkataan-perkataan itulah hati ini. Hati. Ha? Hati ialah sebetulnya yang berkata-kata di dalam jantung bukan hati. Jantung. Ulama tak ubah kerana apa? tak ada keperluan di situ. Ya? Tak apalah yang kita maksudkan ialah benda yang abstrak bukan benda yang benda yang zahir itu bukan bukan hati yang zahir itu. Yang kedua kalbu rohani iaitu sesuatu yang halus, maknanya yang seni. Yang seni yang tak nampak, sesuatu maknawi. Sesuatu abstrak maksudnya. Yang mengetahui dan yang mengenal. Yang kau tahu ke tidak ni? Tahu, tahu. Yang kita bilang tahu tu bukan dengan jasadnya tahu, hatinya tu yang tahu. Hatinya belajar dia faham, yang faham yang tahu tu siapa hati. Yang mengenal tu siapa hati. Orangnya begini juga. Matanya buka tapi dah nak uzbilah dah branded. Kau taruh anak di depan pun dia dah tak kenal lagi. Kerana hatinya dah tak kenal lagi. Jadi yang mengenal tu akan ialah hatinya. Ha? Hatinya dan yang mendapat daripada manusia dan hakikat manusia. Itulah hakikat manusia. Awak dah kenal pulan tiga tahun macam mana orangnya? Ya, awak tanya pula macam mana depan mata awak kan tinggi orangnya kulitnya apa hitam manis senyumannya terukir rambutnya ketak-ketak itulah dia orangnya pula tanya macam mana lagi maksudnya apa macam mana orangnya macam mana kepribadiannya macam mana jiwanya macam mana perwatakannya macam mana hatinya itulah hakikat manusia itulah hakikat akan manusia hatinya itu dan ia jua yang dihadapkan kepadanya perkataan dan ia jua yang disuruh dan dilarang jadi apabila kita bercakap dengan orang kita bukan hanya mata kita bercakap kepada wajah dia pandang dia mulut kita bercakap yang aku cakap hatiku sedang bercakap kepada hatimu sebab itu apabila kita cakap dengan setengah orang, sama cakap dengan fulan, cakap dengan fulan. Tapi gaya kita cakap penyampaian dengan fulan lain, penyampaian dengan fulan lain. Pasal aku tahu hati dia tu ada gelap-gelap sikit lah. Jadi cara penyampaiannya kena belok-belok-belok sikit untuk nak seleko-seleko gelap dalam hati dia. Sama benda yang aku nak sampaikan. Yang satu kita tahu dia punya kepintaran, dia punya kemampuan untuk memahami lebih daripada kawannya. Maka boleh secara direct kita cakapkan kepadanya. Kenapa? apa? Hatinya tu yang aku bicara ialah pada hatinya. Kalau aku gunakan dengan medium yang sama, cara yang sama, mungkin dia faham, dia tak faham. Kenapa? Hati dia tak macam hati dia. Jadi bila kita bicara dengan seorang tu dengan hatinya. Sebab itu, apa, Sayyidina Ali mengatakan, bicara dengan seseorang ikut kadar level pemahamannya. Ha? Ikut level pemahamannya. Kita bercara dengan budak-budak semua, kita gunakan maka hendaklah kamu ketahuilah olehmu bahawasanya tak faham dia tak faham ah ha? kita baca dengan orang-orang bandar kita kalau cakap di KL di Singapura kita baca kitab penawar bagi hati ini kita cakap baca ini tapi kita punya cara explanation kena cara orang town punya cakap ada kena masukkan setan-setan perkataan English apa semua ha jadi caranya lain kenapa jiwa mereka kalau kita cakap begini dengan gaya mereka tidak tidak dapat betul-betul memahami akan maksud kita. Jadi yang kita bicara, kita ubah cara semua kenapa hati hati mana yang nak kita terima ini, maka hati kita kena pandai mengejaskan. Dan dialah yang dilarang dan dialah yang disuruh. Jadi khatib atas mimbar, Faya ibadallah, ittaqullah, bertakwalah kamu kepada Allah. Yang dicakap tu bukan kepada hadirin, yang cakap tu kepada hati-hati hadirin. Hati-hati hadirin. Baik itu baginda, salam, salam, kalau khutbah, macam pegawai tentera cakap depan orang bawah dia. Bercula-cula kadang mata baginda. Padahal baginda orangnya lemah lembut. Kalau khutbah, khutbah lain ceramah pidato lain. Khutbah masuk dengan semangat. Sidang Jumaat yang berbahagia. Hendaklah sama-sama kita. Itu baca, baca berita. Ha? Sidang Jumaat yang berbahagia. Bertakwalah anda kepada Allah SWT. Ketahuilah. Ha? Khutbah. Kerana apa pula Nabi kalau cakap sampai bertegas begitu? Kerana hadapannya ini semua pejuang lawan hawa nafsu. Apa tu hawa nafsu? Hati. Hati. Sebab itu Nabi yang Nabi address ialah hatinya. Yang Nabi nak penetrate ialah hatinya. Sebab itu cara penyampaian Nabi pun bercakap kepada pejuang-pejuang hati. Sebab itu cara penyampaian khutbah Nabi pun lain. Lain cara daripada pidato-pidato yang biasa, ceramah-ceramah yang biasa kerana yang disuruh dan dilarang ialah hati hati ya jadi apa yang boleh berkesan kepada hati itulah yang disampaikan oleh orang-orang yang menyampaikan dan ada baginya sangkut paut dengan kalbu jasmani dan sesungguhnya tercengang kebanyakan akal manusia pada mengetahui sangkut paut antara keduanya. Ah, bukanlah apa kalbu rohani dan kalbu jasmani ini dua benda yang lain. Ada sangkut paut. Walaupun yang rasa marah, yang rasa apa semua itu hati rohani. Tapi ada kena mengenai dengan hati jasmani kita. Ada yang tercengang orang tak sangka. Ada sangkut pautnya. Kerana persangkutan keduanya menyerupai akan persangkutan air dengan jisim ataupun persangkutan yang memakai perkakas dengan perkakas. Betul? Ada sangkutan. Kalau hati kita betul-betul rindu sekali. Jantung kita, kita test. Kadang-kadang kalau ada sakit jantung, boleh buat sakit jantung dia. Kalau hati kita betul-betul cemas, kita test. Degupan kita lebih lagi. Yang yang cemas, kalbu rohani. Yang berdegup banyak, kalbu jasmani. Ada sangkutan tak? ada sangkutan apabila kalbu rohani derita sedih sayup membuat rosak kepada kalbu jasmani dapat sakit jantung tak dapat sakit jantung ada sangkutannya ada sangkutannya dan kalbu jantung itulah menjadi nadi kita penggerak kita dan apabila disebutkan akan jantung dalam kitab ini, maka yang dikendakinya makna yang kedua. Ha, sebab itu dia tak begitu hiraukan tentang makna yang pertama. Dan ialah yang dikendaki dengan firman Allah Ta'ala. Qulir ruhu min amri rabbi. Artinya bersabda olehmu, hai Rasulullah. Bermula ruh itu daripada pekerjaan Tuhanku. Ha, sebab itu orang yang belajar ilmu tasawuf, ialah orang yang menjaga urusan Tuhannya sebab dia nak memperbaiki rohnya dia nak memperbaiki jiwanya yang mana itu semua satu manusia pun tak tahu dalam hati dia ujub adakah riak atau takabur semua tak ada semata-mata yang tahu siapa Allah bermakna dia menjaga yang akan dipandang oleh Allah dia menjaga apa yang nak dilihat oleh Allah dia menjaga perurusan antara dia dengan Allah sebab roh itu adalah urusan Allah. Maka kita belajar kitab tasawuf ni kita belajar rohani kita. Apa dia cakap di sini? Bermula roh itu adalah pekerjaan Tuhanku. Pendeknya roh dan nafsu. Ketiga-tiganya satu makna. Ha? Kalbu, roh, nafsu, rohani, jiwa, sanubari. Semuanya itu satu makna. Semuanya itu satu makna. Ha? Dan apabila kita menjaga dia, sedangkan dia itu adalah urusan Tuhan. Bermakna kita sedang berurus dengan urusan Tuhan ini. Kita nak natijahnya, jahit baju yang cantik, yang bagus, natijahnya apa? Tuhan punya badan suka. Masak enak, Tuhan punya tekak suka. Menjaga hati, Tuhan punya hati suka. Tuhan yang melihat akan hati itu suka dan reda. Itu urusannya kembalinya kepada Allah Ta'ala. Sebab itu belajar tasawuf ini tinggi. Kerana apa dia belajar akan hakikat. Ha, akan hakikat setiap sesuatu itu. Jadi yang dijaga ialah apa? Urusan untuk sama ada yang melihat, yang mengetahui akan dalam hati aku itu reda ataupun tidak. Iaitu siapa? Allah Ta'ala. Sebab itu orang belajar tasawuf, Allah Ta'ala sendiri kerana dia deal dengan Allah Ta'ala punya pandangan. Maka Allah Ta'ala sendiri akan melimpahkan dia dengan macam-macam pandangan. Kita belajar tasawuf akan setengahnya dibuka Allah Taala berbagai-bagai pandangan yang kalau dulu kita tak belajar kita tak faham ini benda. Nah, pahaman-pahaman yang abstrak dibukakan, dibukakan. Kerana kau jaga urusan Tuhan, kau nak Tuhan lihat hati kau yang bersih, yang cantik, yang tak ada kotor, yang tak ada jelek, yang tiada cela. Maka Allah Taala akan memasukkan dalam hati kau tu perkara-perkara yang sesuai untuk dipadatkan dalam hatimu itu. Kerana kau buat urusan Tuhan, Maka hatimu akan diurus oleh Tuhan. Hmm? Akan diurus oleh Tuhan. Orang-orang ha? belajar Tasawuf. Berkata akan dia oleh... ...Hujjatul Islam Al-Ghazali dalam Ihya Ulumuddin. Iaitu apa? Hati, kalbu, rohani... ...sanubari, jiwa... Itulah Sabtu bendanya. Kemudian lazimkan olehmu akan melihara jantung engkau daripada segala kelakuan yang dicela. Seperti takabur dan riak. Dan akan menghiasinya dengan segala kelakuan yang dipuji. Seperti sabar dan merendah diri. Kerana beberapa perkara yang menjadi sebabnya. melazimkan olehmu akan memelihara jantung engkau daripada segala kelakuan yang dicela seperti takabur dan riya. Ha? Apa tadi saya nak sebut apa lagi saya baca ayat ni saya dah terlintas satu perkara. Tak apa nanti kalau ingat kita boleh cakap lagi. Maka wajib kita melihara hati kita ya daripada segala kelakuan yang dicela. Ah. Ha. Setengah orang dia sangka takabur ujub tak berdosa tau. Apa pasal? Dia bergantung kepada hadis Nabi. Kalau kita ada niat nak buat satu benda baik, kemudian kita dapat melaksanakannya, dapat sepuluh pahala. Kita ada niat nak buat satu benda baik, kita tak tak upaya untuk melaksanakannya, tak tercapai, dapat satu pahala kerana niat kita. Kalau kita ada niat dalam hati untuk buat benda buruk, aku nak pergi berjoget malam ini. Belum dapat dosa. Kerana baru dalam hati. Kau betul-betul lakukannya, dapat satu dosa tak diganda. Kau tak jadi lakukannya, kau dapat pahala. Kerana apa? Membatalkan niat celemu itu. Jadi kalau setengah orang mengatakan, baru dalam hati, belum dosa tau. Jadi diingatkan, ujub, riak, hasad, semuanya tetap dosa belaka. Kenapa dalam hati? Kena ketahui maksud hadis itu bagi amal zahir amal zahir seperti nak puasa nak puasa esok hari sekali demam dapat pahala atas niat ha nak beri sedekah tiba-tiba kita kena pickpocket duit kita hilang dapat pahala atas niat nak pergi mencuri tiba-tiba masuk masjid dah tobat dah tak jadi dapat pahala sebab apa itu yang nama mencuri itu dosa zahir ke dosa batin dosa dosa zahir baik itu kau tak tak jadi buat tak dapat dosa nak pergi menari disko malam itu amalan zahir ke zah batin zahir sebab itu apabila kau tak buat tak menjadi dosa kerana baru dalam hati tetapi ujub riak takabur memang maksiat hati tak ada benda zahirnya untuk ujub ada benda zahir kau kena buat untuk ujub kau kena pasang serban kau ini macam baru namanya ujub tak ada tak ada benda zahirnya memanglah bermaksiat dengan hatinya itu sendiri takabur bermaksiat dengan hatinya itu sendiri. Hasad dengki, bermaksiat dengan hatinya itu sendiri. Sebab itu dosa. Jadi setengah orang bertanya, Ustaz, dalam hati aja ada dosa? Ada. Sebab itu namanya maksiat hati. Sebab itu kita baca maksiat hati. Maksiat-maksiat hati. Jadi setengah orang dia salah konsep. Dia ingatkan apa yang dalam hati semua tak dosa belaka Kerana dia pandang hadis itu, kalau baru dalam hati, tak dipraktikkan tak ada dosa. Yang benda ini memang tak ada praktiknya. Memang tak ada amal zahirnya. Yang tidak ada amal zahirnya. Ha? Tidak ada amal zahirnya. Tapi menjadi dosa. Dan kerana kita akan belajar maksiat hati, bab hati. Nanti di situ kita tengok yang nama cinta dunia. Tak semesti orang ada rumah banglo tiga susun, Mercedes, Volvo, Jaguar. Itu terjumlah orang cinta dunia. Sebab cinta dunia itu benda dalam hati. Tak semestinya apabila cinta dunia, banyak dunia. Yang miskin papa kedana tak ada cinta dunia. Kau miskin papa kedana pun boleh masuk dalam bab cinta dunia kalau hati kau cinta. Sebab itu maksiat hati walaupun kau tidak ada dunia. Kikir, lokek, bakhil. Setahu kita yang bakhil tu apa? Yang banyak duit tak keluarkan. Tak keluarkan derma, tak nak kata nak bantu orang susah. Yang miskin papa kedana pun boleh bakhil. Eh macam mana memang ana tak ada duit? Maksiat hati. Inti memang tak ada duit tapi inti lokek belum ada duit dah lokit apatah lagi tiada duit. Mangki tiada kena penyakit hati itu walaupun itu memang tak ada duit. Ana pula banyak derma, 5000 ke sana 5000 sini. Pun nanti masih kena bakhil juga. Sebab apa? Maksiat tu maksiat hati. Enti keluar duit dengan perasaan berat kalau boleh tidak apa boleh buat ni kerana nama punya pasal aku keluarkan. Bakhil juga tu namanya. Itu maksiat hati, maksiat hati. Ha? Lepas tu maksiat hati bukan keren, bukan maksiat zahir. Sebab itu berdosa. Sebab itu kadang-kadang maksiat hati ini ada dalam maksiat hati walaupun zahirnya nampaknya tidak ada. Tidak ada maksiat hati walau nampak pun zahirnya ada kalau tak ada dari terbit dalam hati. Ha? Perkara ini abstrak tak? Sangat abstrak. Sebab itu kita belajar fikih kena sebelum kita belajar tasawuf. Kalau kita belajar tasawuf tak belajar fikih susah nak faham. Fikih bab air cuci tangan atas sampai siku. Nampak tak yang nama siku? nampak. Air mutlak, nampak tak warna air mutlak? Nampak. Cuci najis, kena darah. Nampak merahnya tak? Nampak. Benda yang praktikal-praktikal, kalau kau yang nampak zahirnya, kau tak faham, macam mana nak faham benda-benda yang abstrak-abstrak begini. Baik itu, perlu belajar fikir dengan belajar fikir dapat memudahkan belajar tasawuf. Dia lebih sebagai apa? menajamkan sebagai jadi batu asah bagi akal kita sehingga kita dapat belajar faham ilmu tasawuf ha? al habib taha sagaf negeri sewun sana hadramaut orang minta belajar tasawuf dia bilang boleh kalau ilmu fikih kau dah sampai level mufti ha, baru belajar fikih kita level kita tak sampai mufti setengah noja aje ilmu fikih kita tak apalah kita belajar ilmu tasawuf yang setengah noja punya label ha? bolehlah begitu juga ha? Sebagaimana firman Allah Ta'ala. Man yuridillahu bihil khair yufakihu fid din. Siapa yang Allah Ta'ala nakkan dia dapat al khair. Al khair tu apa? Kebajikan. Ini ilmu ini al khair. Maka Allah Ta'ala akan fakihkan di dalam agama. Jadi semua orang ahli sufi fakih. Tapi tak semua orang fukaha sufi. Ha, kerana sufi itu syarat nak mencapai sufi mesti ada fakihnya. Tapi kalau kau sudah capai fakih kau tak tingkatkan kau tak dapatlah. Maknanya begitu. Ha? Jadi kena jaga hati kita kerana beberapa sebab, kerana beberapa sebab di sini yang perlu kita jagakan hati kita. Yang pertama kerana firman Allah Taala, Wallahu yang alamu maafikulubikum. Artinya dan Allah Taala mengetahui ia akan barang yang di dalam jantung kamu. Maka hendaklah kita takut daripada mengetahui oleh Allah Taala pada jantung kita akan kejahatan. Ya Allah, nak masuk airport bawa pistol, berani tak kita bawa belingang-linggang jalan? Gunting yang kecil pun kita tak berani bawa. Kita tahu dia kalau scan dia boleh nampak. Kita tahan, kita buang gunting kita untuk tahlul baru beli. Alamak termasuk beg ini nak masuk beg besar. Termasuk dalam beg ini. Termasuk dah sampai dekat itu terpaksa kita di declare. Dia belum cek pun. Kita tahu aku tak tunjukkan pun dia akan nampak. Aku tak nak yang dia nampak tu benda larangan. Tak apa salah aku kena tanya. kan? Kita declare, kita campak masuk tong sampah. Kita nak yang dia nampak semuanya benda yang tak ada larangan. Itu baru polis, baru custom tau. Ini Allah Rabbul Alamin. Allah Ta'ala mengetahui apa dalam jantung hatimu. Kotorkan. Sebab dia nampak. Buangkan itu kotor. Buangkan itu hasad. Buangkan itu cinta maksiat. Dalam otak kita nak fikir benda-benda lucah pun malu tau. Tuhan nampak. Hmm. Nak fikir benda-benda yang tidak pun malu tau. Tuhan nampak. Biarlah dia apa dilihat olehmu ya Allah dalam hatiku. Tidak lain ialah apa. Mengenal kehinaan diriku. Tidak kau nampak dalam hatiku kecuali aku menyedari mengaku kehinaanku. Tidak kau nampak dalam hatiku kecuali aku mengetahui keagunganmu, kebesaranmu. Tidak kau nampak dalam hatiku kecuali aku tahu aku dah buat maksiat, aku takut akan murkamu. Ha? Dan janganlah kau nampak dalam hatiku ujub dan riak dan takabur, Ya Allah. Ha? Kau juga yang mampu mengeluarkan itu dari hatiku supaya kau lihat dalam hatiku tak ada benda-benda kecela itu, Ya Allah. Ha? Jadi jangan kita tak takut hati kita selagi selagan macam-macam aktiviti negatif ada dalam hati kita dan Allah Taala tahu dan nampak. Saja pergi airport masuk bag ada bawa pistol, ada bawa dadah, cari nahas ni ya. Kau kan dia tak tahu, dia scan sekali aja, come to the office, tap kena gari kau. Ha? Ha, takut pula. Ini Allah Taala tahu. Allah Taala, ha? maka biarlah apa yang Taala tahu dalam hati kita semua tu yang bersih yang baik belaka. Wallahu alam bisawab dah hampir pukul 4. Yang kedua ni panjang sikit penjelasannya, insya-Allah akan kita baca pada pertemuan akan datang. Semoga lah Allah Taala kalau panjang umur. Dan apabila kita panjang umur, kita mohonlah ya Allah. Kita suka baca ilmu ini. Kita suka Allah Taala hadirkan kita dalam sesi ini. Minggu ini kita mohon ya Allah Supaya sesi akan datang pun kau luluskanlah kehadiran kami ya Allah. Kau izinkanlah terus kami dapat ilmu ini ya Allah. Dan kau izinkanlah terus kami dapat menjiwai akan ilmu ini ya Allah. Ha? Supaya dapat lebih menghampiri akan pada Allah Subhanahu SWT. Sebab itu pada wali-wali dia kalau cakap dengan Tuhan dia kita jangan menyampuk. Dia kalau cakap dengan Tuhan dia dia tahu dalam hati dia tu. Allahumma ya man la yahtaju ila al-bayan wa al-tafsir hajatuna kathir Wahai Tuhan yang tidak memerlukan tentang penghuraian-penghuraian. Hajat kami tinggi. Sebab itu pada wali kau cakap dengan Tuhan dia. Kadang-kadang yang dia keluarkan perkataan separuh. Tapi yang dalam dia tu dia tak keluarkan. Tapi dia tahu Tuhan dia tahu. Dia tak payah jelaskan. Sebab itu kalau dia cakap dengan Tuhan dia kau jangan menyampuk. Kalau kau menyampuk nanti kau jadi salah. Dia bukan cakap dengan kita. Dia cakap dengan Tuhan. Wahai Tuhan yang aku melihat kau. Kau tak melihat aku. Wahai Tuhan yang aku mendengar kepadamu. Kau tak mendengar kepadaku. Wahai Tuhan aku tahu engkau. Kau tak tahu aku. Hei. Kalau kita tak sama mula cakap gitu jadi kufur. Tapi mereka cakap dengan apa-apa background dalam hatinya dan dia tak payah jelaskan Tuhan dia tahu. Kau jangan sampuk. Dia cakap dengan Tuhan dia yang tahu apa cakap hati dia. Kau jangan sampuk. Dia bukan cakap dengan kau. Dia cakap dengan Tuhan dia yang tak perlukan penjelasan. Wahai Tuhan yang yang aku melihat kau agung, besar, mewah, kaya, hebat, perkasa. Tapi kau tak melihat aku sebagai hamba yang merendahkan diri dan taat kepadamu. Penjelasannya dia tak payah jelas. Tuhan tahu apa maksud dia. Aku mendengar bahawa sebenarnya kau menyeru. Udu'uni astajib lakum. Fazkuruni azkurukum. Tapi kau tak mendengar daripada aku menyeru namamu. Memanggilmu. Mengharapmu. Ha? Aku melihat kau. Kau tak melihat aku. Aku melihat kau punya hebat perkasa. Tapi kau tak melihat aku dalam sujud senantiasa. Dia tak payah jelaskan. Explanation ini tak payah jelaskan. Sebab itu kadang-kadang wali-wali dia cakap, setengah perkataan terkeluar, setengah perkataan tak terkeluar. Sebab dia cakap dengan Tuhan dia, yang dia tak keluar pun Tuhan dia faham apa dalam hati dia. Ha? Jadi yang ada terkeluar separuh-separuh, separuh. jangan terus kau nak menghukum dia, ini syirik, ini sesat. Wali, kau jangan kopi pula cakap dia. Sebab apa dalam hati kau tak macam dalam hati dia. Nah, Dalam hati dia Tuhan dia tahu. Kau jangan menyampuk. Kau jangan menyalahkan dan jangan kopi sebab kau kopi benda zahir saja benda yang tak yang tak zahir kau tak boleh nak terkopi. kopi jadi jangan mengada-ngada kita pun doa atas mimbar ke dengan ceramah wahai tuhan ustaz ni cakap apa anda fahamlah tuhan apa kau dah mengelirukan orang pula nya kau tak boleh nak kopi dia pula ah ha? kerana yang mendengar pun tak faham dan kau kau pun yang dalam hati kau tak macam dalam hati dia ha begitu kerana hati dia aktif dan dia tahu tuhan dia tahu apa dalam hati dia maka dia tak perlu menjelaskan pada wali Allah punya cara mendoakan. Pelik-pelik cara wali Allah doakan. Ada satu orang dia datang bertobat pada Allah Taala di sisi makam Nabi. Dia nak bertobat sisi makam Nabi, ada satu orang saleh, orang wali duduk tengok perhatikan orang badui datang. Apa dia doa? Orang badui ni kau cakap tegak-tegak tau. Ya Allah, ini kekasihmu, itu Rasulullah. Iblis tu musuhmu. Aku ni hamba-Mu. Kalau kau ampunkan aku dah tentu kekasihmu happy, musuhmu tak happy. Kalau engkau tak ampunkan aku, kekasihmu tak happy, musuhmu happy. Takkanlah engkau nak buat musuhmu kau happy, kekasih kau tak happy ah, Kau ampunkan aku. <laughs> dia punya minta pada Allah Taala, begitu. Dia minta pada Allah begitu. Ini, ni kemana dia jalan? Ini wali tertidur, terlelap mimpi jumpa Nabi. Nabi bilang Allah Ta'ala terima dia punya bicara dia tu. Ha, Allah Taala terima dia punya bicara dia tu. Allah Taala terima. Terus ada satu orang bapak dia meninggal, bapak dia banyak dosa. Dia tunggu dia tinggal kat kampung dusun. Dia tak tahu pun nak semayangkan bapak dia. Ada satu orang badui datang. Orang dia minta orang-orang sembahyang bapak dia, orang semua tak nak bapak dia jahat punya orang. Satu badui datang dia minta, "Boleh aku semayangkan Badui ni semayangkan Malam dia mimpi bapak dia dapat makan daging pulaknya. Kita kalau mimpi orang mati dia dapat pakaian putih itu maknanya ahli jannah. Kalau kita sebab Rasulullah bilang warqa bin Afal, orang tanya warqa bin Aufal masuk syurga ke tidak? Rasulullah bilang warqa bin Aufal sepupu Khadijah kan? Yang buta matanya. Rasulullah bilang aku mimpi dia pakai baju putih. Kalau dia bukan ahli jannah dia tentu pakai warna lain. Ini khusus yang awal-awal mula kita nampak dia masih pakai baju putih. Kalau kita mimpi abah kita mak kita bagi baju putih itu ahli jannah lah. Khabaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala. satu badui ini dan kalau kita mimpi orang mati dia dapat makan khususnya daging bermakna apa yang dapat sana tu lebih mewah apa yang daripada kita nampak mak dalam sejahtera lah jadi ini badui dia satu orang sembayangkan mimpi bapa dia makan akan daging dan ni badui ni wali agaknya tahu. badui ni wali agaknya maka dia tunggu cari-cari badui tu tak ada selang berapa lama dia lalu di situ lagi jumpa ah tuan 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 ingat tak tuan sembayangkan mayat bapa saya Tuan ni orang istimewa tak ada, aku orang kampung biasa. Tapi apa pasal pula tanya tuan seorang saja sembayangkan bapa saya yang banyak dosa, malam-malam saya dapat alamat bapa saya dapat nikmat. Dia makan daging. Oh, bapa engkau makan daging. Pasal aku sembahyang, aku minta. Aku bilang sama Allah. Sebab orang bahasa Arab jadi cakap dengan Allah ada bahasa Arab tak kisah. Ya Allah, aku ni miskin. Aku ada seekor kambing aja. Miskin-miskin aku ni pun kalau aku ada tetamu aku sembelih kambing kasih tamu aku makanlah. Kau kaya, kau kasih dia makan. dia cakap sama Allah Ta'ala, direct-direct. Hati dia suci. Dan Allah Ta'ala betul-betul mendengar cakapan dia itu. Allah Ta'ala kasih orang ni makan. Subhanallah. Kalau kita jangan, kita kena beralaslah cakap dengan Allah Ta'ala. Badu-badu ni direct, hati dia cakap dengan Allah Ta'ala begitu. Dia tak ada sikit nak menghinakan Allah Ta'ala. Tak ada sikit nak merendahkan Allah Ta'ala. Dia cakap tegak. Allah Ta'ala memahami hambanya. Allah Ta'ala terima. Allah Ta'ala terima. Hatinya punya cakap. Begitu. Lepas tu kita tengok kadang-kadang wali-wali dia main doa direct macam tegak-tegak dia main doa. Kita tercengang, eh dia cakap begini. Ha? Sebab dia cakap pada Tuhan dia yang memahami jiwa dia. Ha? Wallahu Wallahu'alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. insyaallah sehingga kita jumpa lagi pada sesi yang akan datang.